Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Saya ucapkan kepada semua uh, sidang hadirin um, webinar CGODL CIDL yang hadir pada pagi ini okay. uh, Saya Erni Arniza Binti Ahmad, okay, fellow uh, CGODL, uh, selaku moderator bagi program hari ini okay, Sebelum kita mulakan webinar hari ini, uh, mari kita bersama-sama membuka majlis dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah Okay, terima kasih semua. So, pertama, kali, pertama sekali sebelum kita mulakan dengan webinar kita pagi ini, okay, saya mewakili uh, Center for Innovative Delivery and Learning Development, CIDL UITM, ingin menyahirkan rasa amat apa, simpati dengan kejadian banjir yang melanda uh, um, bawah ini. Okay. Okay. Kasih Adl memohon agar semua warga UITM yang terkesan dengan musibah ini supaya bersabar atas ujian Allah swt. Semoga segalanya dipermudahkan Allah dan keadaan kembali pulih seperti biasa. Amin amin ya Rabbal alamin. Okay, selamat so, malam kembali kita pada siri webinar kita pagi ini. So, kali ini uh, CGODL membawakan siri webinar CGODL Inclusive Learning yang bertemakan Universal Design in Education and ODL Perspective on Teaching and Learning Approach. Okay. So, untuk makluman semua, webinar pagi ini adalah anjuran bersama um, unit perkhidmatan OKU UITM Uh, atau uh, UPO UITM Dan juga CID inclusive learning CIDL okay. So um, webinar kali ini diadakan bersempena dengan sambutan bulan OKU UITM Di mana hari ini kita akan berbincang tentang bagaimana Atau apakah keedah terbaik di dalam menghasilkan bahan-bahan pembelajaran Dan pemudahcaraan secara inklusif okay. So bersama-sama kita pagi ini adalah dua orang panel penceramah yang dicemput khas aa, Bagi mengupas dan membincangkan tajuk ini secara mendalam okay. So saya perkenalkan penceramah kita yang pertama Iaitu Prof. Media Technologist Dr. Roslinda Alias okay, Pengarah Unit Perkhidmatan OKU UPU-UITM Beliau juga adalah pensyarah kanan di Fakulti Pendidikan UiTM Shah UiTM Sawangan uh, Syawangan Selangor dan juga merupakan fellow uh, CG Inclusive Learning CIDL UiTM. Assalamualaikum Doktor, Apa khabar? Salam Assalamualaikum, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Okey, <laughs> okay, terima kasih kerana sudi turut serta uh, dalam webinar pagi ini. Uh, okay. Dan penerima kita yang kedua ialah saudara Muhammad Amsyar bin Kamarudin. Okay, saudara Amsyar kita ni adalah golongan OKU Penglihatan Terhad iaitu Low Vision and Partially Sighted. So beliau baru sahaja menamatkan pengajiannya dalam bidang ijazah sarjana muda pengajian bahasa gunaan kepujian bahasa Inggeris untuk komunikasi antara budaya ataupun Bachelor of Applied Language Studies or NET in English for Intercultural Communication. Okey, selamat datang Puan Saudara Amsyah. Apa khabar? Khabar baik, alhamdulillah. <laughs> Okey. Uh, tidak lupa juga uh, bersama kita dalam sesi ini ialah uh, dua orang juru bahasa isyarat uh, yang dijemput khas dari Persekutuan Orang Pekak Malaysia ataupun Malaysia Federation of the Deaf. Okay, saya perkenalkan Puan Zidi Kubaidah Pak Lani okay, dan juga Puan Asma Nurul Ain Salim. Okay, so inilah julung-julung kalinya program webinar uh, CGODF bersiaran bersama juru bahasa isyarat. Uh, ah, okay, so makanya uh, webinar kita pagi ini adalah sesuatu yang amat istimewa. Okay, terima kasih Puan Han. Selamat datang ke UITM. Uh, okay. right. So uh, untuk maklumat semua, uh sesi, uh, sesi webinar kita pagi ini akan berlangsung selama 2 jam sehingga pukul 11 dan sebarang soalan bolehlah diajukan kepada penceramah kita di sesi soal jawab, uh, di, sesi soal -jawab di penghujung program kita nanti. Okey, tanpa melengahkan masa atau tanpa membuangkan masa, mari kita mulakan. Okey, uh. Ya, sesi asy webinar kita pagi ni. So kita mulakan dengan uh, a uh, teknologi Dr. Roslinda Alias. Okay. Right. Dr. Uh, so tajuk pagi, kita pagi ni, uh, universal design in, in education. Okay. So boleh tak Dr terangkan apa maksud universal design in education ni? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, yang berusaha Ts Erni Arniza uh, fellow CGODL kita merangkap eh, banyak topi hari ni uh, TS Erniza kita Erni uh, kita merangkap koordinator mahasiswa dan alumni OKU unit perkhidmatan OKU UiTM uh, yang berusaha juga eh uh, selamat datang juga diucapkan kepada dua juru bahasa isyarat sebagai makluman uh, memang kalau unit permata OKU ada webinar ke ataupun program-program yang bersemuka kami akan membawa bersama-sama kami juru bahasa isyarat untuk memastikan ianya inklusiflah kepada semua dan sejajar dengan Universal Design in Education kita. Ya. Ah uh, selamat datang kepada Puan Siti dan Puan Asma ya. Okey dan juga ke, tidak dilupakan ya anak saya saya panggil anak padahal umur berkurang kurang kan Amsha, uh, saudara Amsha ya uh, merupakan uh, alumni dan insya-Allah akan jadi balik student kita ya Amsyah uh, untuk master insya-Allah soon uh, merupakan uh, mahasiswa OKU kita ya uh, dan alumni dan bakal mahasiswa semula OKU UiTM. Amsyar sekarang merupakan uh, bertugas juga uh, di unit perkhidmatan oku UITM membantu kami. Ya, insyaAllah. Okey, tadi soalan kata uh, Puan uh, TSM ni tanya ya, apakah itu universal design in education? Uh, mungkin ada yang pernah dengar dan mungkin juga uh, ada yang tidak pernah dengar ya ataupun dalam bahasa uh, bahasa Malaysianya Malaysia uh, reka bentuk sejagat dalam pendidikan. Ya, uh, ianya baru juga di Malaysia tetapi agak lama dah berada di dunia ni ya. Yeah. Uh, jadi saya ingin share lah ya, yeah. minta mohon share uh, slide ya yeah, puan Erni. Sila sila tak. Uh, kejap saya lupa nak tutup saya punya WhatsApp dia berbunyi bunyi. Kejap. Alright. Okay. Ada sedikit perkongsian uh, daripada saya punya ni lah uh, slides. Okay, kalau tengok kat sini ya, yeah. uh, UDE And ODL perspective on learning the approaches. Sebenarnya UDE ini merangkumi bersemuka dengan tidak bersemuka ya. Ah uh, ni jelah saya nak tunjuk dulu before kita pergi lagi-lagi dalam kan apakah itu UDE ataupun Universal Design in Education. Memang saya tahu rakan-rakan di sini majoriti adalah uh, pensyarah kan saya boleh katakan. Kalau tengok gambar di sini kan uh, memang ramai dah, dah perasan dengan gambar ni memang, memang dah ada melata di dalam cyber cyberspace kita. Uh, kalau tengok di sini kan Uh, kalau yang okay you penglihatan Saya bacakan sedikit dia punya uh, Gambar dia, gambarannya Kita ada seorang examiner Dia lelaki Dan kita ada burung Kita ada monyet Kita ada penguin Kita ada uh, gajah Kita ada ikan Kita ada, ni apa ya Sea lion ke uh, And then kita ada uh, Anjing Dan di belakang mereka ada Sebuah pokok yang sangat besar Dan examiner ni dia cakap uh, for a fair selection, everybody has to take the same exam. Please climb that tree. Ha, ini adalah sebenarnya typical uh, assessment yang kita hadapi. Sedar atau tidak sedar, kawan-kawan semua ya. Uh, kalau kita tidak sedar, uh, tak apa. Bukan salah kita sebenarnya. Tetapi kita kena mencari macam mana untuk memastikan assessment kita, kita punya pembelajaran dan pemudahcaraan kita adalah bersesuaian dengan semua. Ya, Kat sini kan, kalau tengok ada berbagai ke... Setiap individu tu ada pelbagai keistimewaan. Ya, burungnya, monyetnya. Kalau di sini, kalau semua diarahkan pajak pokok, ya, maknanya saya dapat rasakan yang pertama akan... akan uh, tiba adalah burung lah monyet dan confirm yang paling akhir sekali adalah ikan. Itu pun kalau ada yang tolong naikkan. Kan? inilah sebenarnya perkara-perkara yang berlaku di dalam pendidikan kita tanpa sabar kesedar atau tidak kita sedari, ya. Dan sebelum kita pergi ke UDE, Universal Design in Education, di Malaysia, di Malaysia saya tak kata di luar negara berbeza-beza ya konsep OKU ni. kategori OKU itu ada tujuh ya. masalah apa penglihatannya pendengarannya, ya speech-nya ataupun uh, percakapan pertuturan fizikalnya uh, masalah pembelajarannya dia dalam masalah pembelajaran dia ada banyak pula ya kategori ada disleksianya ada autism-nya ada down syndrome-nya ada uh, apa lagi dyscalculianya dan pelbagai di bawah learning difficulties ni dan kita juga telah memasukkan mental disability ataupun apa uh, ketidakupayaan, kekurangan upayaan uh, mental itu sebagai sebahagian daripada kategori OKU di Malaysia. Dan juga yang ketujuh, mana-mana combination. Sebab kadang-kadang ada juga yang masalah penglihatan merupakan OKU fizikal juga. Ha, itu banyaklah ya, dia punya kategori itu. Ini semua adalah di bawah akta orang kurang upaya. Jadi, ini sebagai, sebagai, sebagai pengenalan ya, OKU itu bukan orang kelainan upaya ya. Kalau nak kita kekalkan orang klien upaya itu, kita kena bentangkan semula di parlimen untuk menukar uh, title, apa, terms tu ya. Sebab memang ikutkan OKU berdasarkan akta orang kurang upaya dirujuk sebagai orang kurang upaya. Ha, itu je lah ini sebagai formal. Kalau sebagai tak formal boleh diguna pakai lah. Tetapi untuk penulisan, untuk yang nak buat jurnal ke apa ke, sila guna orang kurang upaya. Okay. Tengok jam juga. Okay, universal design ni sebenarnya adalah konsep ya sebelum kita pergi UDE ya yang diadaptasi daripada reka bentuk sejagat ataupun universal design daripada bidang arkitek. Ha, orang arkitek ni memang akan tahulah uh, universal design ni apa ya. Kita ada MS 1184 2014 uh, tengah dalam proses untuk di ditambah baik. Uh, universal design itu di mana the design of products and environments to be usable to the greatest extent possible by people of all ages and abilities. Okay, yang mana uh, semua produk, the environment ya, yeah, ataupun persekitaran yang mengadaptasi universal design ataupun reka bentuk sejagat ini, accessible, ya, yeah, boleh dicapai, ya, eh, kepolis capaiannya, boleh digunakan dan juga inklusif. Ya. Yeah. Kalau tengok di sini, kita ada tiga gambar uh, kepada okay, penglihatan kita ya, yeah kita ada ramp ataupun tanjakan. Sebenarnya tanjakan itu digunakan khusus ya direka di, di khusus untuk OKU berkursi roda, ya. Tetapi bila kita dia dia simple ya, simple konsep daripada universal design, apabila kita me, me, mewujudkan persekitaran yang inklusif ya, secara tak langsung ia memberi manfaat kepada semua orang. Okey, kalau tengok kat sini kita juga ada warga emas ya di bawah gambar tu ada warga emas yang bertongkat ya bertongkat empat, yang bertongkat satu, yang pakai uh, kursi roda. Rem ni atau kewujudan tanjakan ini memanfaatkan juga kepada kita punya warga emas. Dan keringat ya, 2030 tak salah saya, negara kita akan menjadi negara yang tua. Kan? Ha, kita pun akan termasuk dalam statistik tu, tak aman lagi. Macam kata YB Datuk Ras tadi, Pak, bersabar. Memang kita pun akan jadi OKU di satu hari uh, masa nanti. Mungkin kena aksiden, ataupun penyakit ataupun kita menjadi tua. Ya, kita dah kita dah semakin uzur. Jadi tanjakan ini sangat bermakna kepada kita dan TS Eliza. Kalau ingat kan, kita waktu kita mengandung kan, ada tangga, ada rem mana satu yang TS akan ambil? Dengan kata masa mengandung, masa tak sihat, sekarang pun saya akan pilih untuk gunakan RAM. Hmm. Ah, itulah sebenarnya manfaat. Nampak tak manfaatnya? Dan kalau kita pergi be -be sebagai uh, turis ya, yeah, ataupun pelancong, kita bawa beg besar-besar kan ataupun Lawyer kan yang buat bes besar tu kan? Dapat aja tanjakan lega. Kita tak payah angkat kan? Ah nampak tak itulah konsepnya? Because kerana ke, ke kegunaan universal design ni sangat bagus. Jadi ahli pendidikan ya, educators, educationists kita mengadaptasi konsep ini dan membawanya ke dalam pendidikan. Itu kita namakan universal design in education. Di mana kita creating an inclusive learning environment yang membuang ataupun menghapuskan learning barriers dan cuba juga untuk memenuhi keperluan semua pelajar Dari segi accessibility dia, daripada usability dia dan inclusivity dia Jadi sama ya tetapi kita ambil letak dalam pendidikan kita ya uh, Maknanya ianya adalah uh, approach to ensure that educational opportunity serve all students Inilah UDE ya yeah. Okay, saya nak stop kat sini dulu. Sebab nanti kita akan sambung kan. Okay, Universal Design Education ni sebenarnya ada tiga. <laughs> ada tiga pula. Tak, tak, ikutkan tak cukup ni. Uh, TSL ni kalau kita nak cerita Universal Design ni memang kena ambil tiga, tiga hari dua malam. Kita memang ada kursus di ILD bersama-sama dengan uh, sebelum ni saya, Dr. Hamima, Dr. Kartini, Dr. Basrul Rualis antara pengupaya OKU okay, kita ada bagi tiga hari dua malam. Khusus untuk Universal Design Education. Ni, ni pengenalan saja. Sebab nanti Amsha pun nak bercakap kan. Okay, so di, di bawah Universal Design in Education ni, ada tiga lagi. Universal Design for Learning, uh, WCAG ataupun Web Content Accessibility Guidelines dengan Universal Design in Instruction. Maknanya ada tiga, satu untuk pembelajaran, satu untuk pengajaran. Ah, tadi teaching and learning dah banyak ni kan? Dan satu lagi untuk web content tu sendiri. Itu sebab kalau tengok UI, uh, UPO punya web, website kami, kami KIV kami tak update lagi kerana 20% je memenuhi WCAG ni. Ha, itu adalah tugas KSR ni lepas ni lah membantu kita ya memenuhi keperluan kita punya website kita. Ha, so inilah yang terangkum di bawah for the time being ya, di bawah universal design in education. Ada masalah lagi tak? Ni? Ada, ada, ada. Boleh, okay, boleh. Minit lagi? Tak apa, kita bagi lagi dua, tiga minit lagi. Okey, tiga minit. So saya sebut sikit je dulu, yang ni boleh google sebenarnya kawan-kawan ya. UD, uh, UDL, Ah uh, UDL ni uh, learning kita ada tiga pula principle banyak ni sebenarnya. Principle uh, apa? Kita ada multiple means atau methods of representation, multiple means of expression and multiple means of engagement in order untuk memastikan kita punya anak-anak semua mahasiswa termasuk OKU adalah di, dimasukkan, dirangkumkan di dalam pembelajaran. Uh, manakala UDI pula, okay, ada sembilan pula. ya. Yeah? Uh, ini kaedah pengajaran kita equitable uh, use flexibility uh, flexibility in use simple and intuitive intuitive perceptible information tolerance of for error low physical effort yeah size and space for approach and use a community of learners and instructional climate nah ha, ini dirangkumkan di bawah UDI manakala untuk WCAG pula ini empat komponen yang perlu dipenuhi a uh, WCAG ni uh, menumpukan juga kepada not only for website tetapi juga kepada uh, online punya ni ya, online punya uh, apa uh, bahan pengajaran ya. Uh, ianya mestilah perceivable kita apa uh, all the learners termasuk Amsha ya. Konten tu di upload ke dalam uh, website dia boleh baca. Boleh dapat ya. Operable boleh digunakan ya. Uh, understandable ya boleh boleh difahami tidak complicated dan robust. Memang kena coded. Ah ini memang bidang geng-geng uh, FSKM, geng-geng uh, computer engineering lah yang membantu kita lah. Saya pun tak mampu. Saya hanyalah teknologi pengajaran. Bercakap pasal UDE boleh saya cakap tetapi untuk teknikal saya perlukan sahabat-sahabat seperti TSR ni ya, Arnina, Dr Nina dan sebagainya lah, ya. Okey. Saya stop di situ. Uh, kita dengar pula Amsyah nak cakap apa. Okey, okay. terima kasih Dr. Rasinda atas penerangan tentang uh, konsep uh, UDE ini. So ada tiga tu kan, uh, universal uh, design model. Uh, uh apa instruction okey untuk learning dan juga untuk web okey so tiga benda ni okey sebenarnya orang uh, kata apa kita memang setiap hari sebagai masyarakat ni memang kita akan sentiasa cuba untuk upgrade uh, untuk kita punya bahan-bahan pengajaran dan pemudahcaraan okey tetapi ada kalanya okay, kita terlupa uh, bahawa kita punya klien kita uh, ada terdiri daripada golongan OKU ataupun orang atau mahasiswa kita ni ada terdiri daripada golongan OKU okey so sekarang ni kita nak dengar ni daripada uh, salah seorang saya katakan wakil lah daripada golongan mahasiswa ini. Okay, kita tengok, kita dengar okay, apa pengalaman saudara Amsyar okay, ketika uh, apa, ketika menghadapi sesi pembelajaran. So untuk kali ini kan saudara Amsyar boleh tak cerita tentang pengalaman Amsyar uh, bagaimana belajar untuk sesi bersemuka dulu. Uh, untuk sesi bersemuka. Untuk maklumat semua, uh, saudara Amsyar ni dia orang kata apa? Uh, kata apa ber, ber Uh, berpeluang untuk apa uh, apa untuk attend dua-dua sesi okey sama secara bersemuka dan juga secara odl. Uh, okay, so uh, untuk yang yang untuk kali yang pertama ni kita minta Saudara Amsar berkongsi tentang pengalaman beliau bagaimana menghadapi sesi pembelajaran dia secara uh, bersemuka. Okey Saudara Amsar silakan. Okey terima kasih Puan RM. Okey saya akan sharekan uh, macam mana saya pada sesi bersemuka lah di UITM selama setahun setengah lah pada awal pembelajaran degree ni. Uh, pengalaman saya adalah uh, agak barulah dan uh, menarik kerana bila datang ke kelas like semua pembelajaran mengikut dekat slide, gunakan slide uh, dan uh, whiteboard dan untuk Okay, you boleh bagi saya lah. Uh, lecturer dah tolonglah kami untuk bagi slide lah. Untuk sebelum kelas ataupun selepas kelas lah. Untuk mudahkan kami tengok melalui gadget lah. Bagi yang pelihatan lah. So, selain pada itu, uh, maklumat yang untuk dapat seperti yang Dr. Uh, Prof. Madya Dr. Sindar cakap tu, the, kami dapat access lah. Ada ada yang Lecturer akan bagi personal, ada ha, yang dalam drive dah ha, Dan uh, Kiranya uh, respon, respon daripada pelajar pun baiklah Kerana bila Kami menerangkan bahawa kami OKU okay, Yang mereka fahamilah Apa keperluan kami Dan uh, Sepanjang pengajian juga uh, Terutama sekali saya pernah, saya sempat hadapi uh, peperiksaan untuk subjek bisnes lah iaitu di, di Dewan dan saya diberikan di, di, di masa lebih lah untuk menjawab dan ha, uh, even duduk sekali kami saya akan duduk jawab sampai habis sampai uh, duduk seorang aku dapat masa lebih selama sejam lah uh, untuk perperiksaan bisnes satu lah lepas tu uh, OB, Organisation Behaviour punya final exam Selepas uh, selain uh, itu, uh, unit perkhidmatan atau okay, KU ada menolong juga dalam semasa setahun setengah tu. Uh, mereka ada menyediakan macam uh, borang, Google Form untuk uh, pemakluman surat kepada lecturer-lecturer lah untuk pengatuan bagaimana keperluan student ni semasa pembelajaran dan assessment lah tugasan yang diberi yang perlu dihantar. Uh, saya juga Uh, ada dapat masa lebihan lah untuk submission ha, tapi bukan semua pun saya guna ada yang saya mampu siapkan saya hantar terdahulu tapi yang saya tak sempat saya gunakan lah ha, saya rasa itu daripada saya Okey terima kasih Amsyar. Uh, Okey Alhamdulillah uh, Amsha, orang kata apa melalui uh, sesi pembelajaran ini dengan baik. Okey Alhamdulillah terima kasih kepada pesara-pesara yang terlibat. Okey nampaknya ada uh, ada pesara kita yang uh, orang kata apa aware uh, dengan keadaan pelajar-pelajar kita Alhamdulillah. Okey tapi Dr. Linda kita nak tahu kalau kata dalam keadaan uh, pelajar kita yang macam Amsha ataupun kita tadi uh, Dr. ada terangkan tentang tujuh kategori OKU tu kan. So macam mana kita nak uh, orang kata apa aplikasikan, uh, macam mana kita nak nak apply uh, universal design ni Okay, terutama sekali dalam kita punya uh, orang kata apa bahan pem, uh, pembelajaran ni ataupun pembelajaran. So, maksud dia dalam slide kita yang selalu kita guna slide tu adalah major uh, orang kata apa uh, item yang lah kita gunakan untuk mengajar kan. So macam mana kita nak jadikan kita nak apply uh, UDE ni dalam uh, orang kata apa malah pengajaran kita tu. Okey. Eh okay. uh, terima kasih, terima kasih ya uh, ni. Uh, sebenarnya banyak actually yang kita alamat tu, tiba buku kita jatuh pulanya. Tiba-tiba beber okey sekejap ya. Yeah. Dia boleh ter, terjatuh pula. Okey. Sebenarnya banyak sebenarnya uh, perkara yang kita terlepas pandang. Even saya dulu pun sebelum saya buat uh, PhD, banyak perkara yang berkaitan dengan OKU ni kita terlepas pandang. Uh, dan sebenarnya eh uh, UDE ni di kita adapt kerana fokus kita kepada pelajar-pelajar yang berkeperluan khas. Uh, again seperti saya cakap tadi kan, kita kita share tadi bila kita penuhi keperluan khas anak-anak OKU kita secara tak langsung memenuhi juga keperluan uh, buat anak-anak yang bukan OKU, ya. Saya share sikit ya, saya nak cerita sikit before kita pergi lagi jauh, lagi jauh ya. Okey. Okay. Uh, universal design ni banyak. Seperti saya cakap tadi, minta maaf. Saya terganggu sebab tiba-tiba saya punya ni jatuh. Okay, sekejap. Sekejap ya. Okay, okay. Alright. Tetapi hari ini saya akan tumpu dulu konsep yang simple sebab kalau nak pergi ke UDI ni banyak panjang. Seperti saya share tadi, memang kita perlukan 3 hari 2 malam ataupun minimum sehari punya kursus ya. Tetapi untuk kali ni, dalam masa beberapa minit ni, saya kongsikan UDL dahulu yang boleh merangkumi secara ringkas macam mana kita boleh mengaplikasikan konsep UDE, Universal Design Education ni, ke dalam kita punya pembelajaran dan pemudah caraan. Okay, first sekali kalau tengok tadi, uh, first tadi adalah multiple means of representation ataupun kepelbagaian kita untuk kita... Uh, uh, meng mengketengahkan kita punya bahan ya. Macam mana ya sebenarnya pelajar-pelajar uh, kita menerima kita punya informasi ya. Kerana mereka ni pelbagai. Bukan hanya OKU, okay, anak-anak yang buka OKU okay, pun sama ya. Ada macam saya sendiri, saya suka mendengar, saya suka melihat dan saya suka menulis. Ha, saya orang teknologi. Walaupun saya teknologi ya berasaskan teknologi tapi saya suka menulis. Ha, itu adalah saya punya cara menerima maklumat ya. Jadi Tiada sebenarnya satu kaedah yang boleh fit all everybody punya needs ya Macam tadi saya tunjuk gambar tadi kan ha, Ada yang mana boleh layak ke orang apa uh, Kita suruh ikan panjat pokok Bila kita bawa aquarium tu ke atas kan ha, Jadi dan juga uh, terutamanya Kalau ada anak-anak OKU berada dalam kelas kita Lagi kita kena tengok lah ya jadi untuk multiple means of representation saya rangkumkan ni ya uh, satu jangan uh, apa hadkan format untuk learning material tu hanya satu macam tadi am saya kata bagi PowerPoint ni je kan contoh kan sebab ada juga yang tak suka PowerPoint perlukan soft copy kalau OKU okay, perlihatan yang buta betul kan kadang-kadang uh, takkan nak bagi soft copy apa yang hard copy mereka perlukan soft copy untuk mereka screen reader yang baca ya. Ada kita ada software screen reader. Printed note, alhamdulillah ada yang bagi printed notes, ada yang juga memerlukan electronic formats. Ya. Dan kalau perlu, ya, braille note printing, kalau perlu, ya, bergantung kepada keperluan. Jangan assume bila ada golongan buta masuk ke dalam kelas terus bagi braille note printing. For your information, kalau kita nak convertkan semua ke braille Ya, nipis ni asalnya akan jadi tebal ni. Menyusahkan pula kita punya anak-anak okey kita melainkan kalau mereka yang minta. Sebab sekarang kita ada teknologi, assistive teknologi kita ada screen reader boleh baca. Ya, uh, Tanya mereka ya, jangan assume. Kita, saya boleh bagi ni kita share dulu uh, apa prinsipal ya, Tetapi again, keperluan itu kita kena tanya anak-anak kita. Ya, uh, Visual impact people will benefit from the alternative text function. Ataupun all text in digital material that contain photograph and diagram unfortunately walaupun kita bagi soft copy soft copy pun kan ini untuk yang okay you lah ya especially macam amisha amisha boleh baca ya walaupun ni boleh baca lagi yang totally blind ni uh, kalau kita nak bagi soft copy apa amisha pun baca macam tobak dekat kat dia punya screen eh ya. uh, soft copy tu uh, make sure kita uh, bagi dalam bentuk word powerpoint Ataupun kalau berat kita nak convert ke PDF boleh tetapi jangan scan. Kalau scan dia akan jadi picture, photograph. Memang tak boleh dah baca. Kena save as PDF daripada PowerPoint ataupun Word, ya. Seandainya ada gambar ya, kita bagi soft copy ni ada gambar, gambar itu amat membantu pembelajaran, kita kena letak alternative text. Macam mana? Okay, uh, nak cerita saya simple je. Ini uh, alternative text. Gambar tu, kalau kita guna Word ataupun PowerPoint, ini uh, contoh gambar ya. Uh, kita klik kat gambar tu, right click. Ni ramai tak perasan benda ni kan? Right click, nak tunjuk memang tak sempat lah. Right click, akan ada tulis alternative text. Alternative text. Di situ, kita letak lah. Contoh macam ni kan, ada gambar untuk kawan-kawan yang okay, penglihatan. Ada gambar uh, OKU okay, penglihatan tengah baca Braille. So saya letakkan kat situ foto menunjukkan seorang pelajar buta membaca buku berformat braille. Tetapi kalau gambar itu suggest untuk cantik je, kita boleh letak kat situ mark as dekoratif. So dia tak baca lah, ini untuk gambaran je. So maknanya dia okay, dia kita dapat manfaat lah. Dan semua gambar-gambar saya kalau uh, saya punya apa, saya punya gambar dalam powerpoint saya semua saya letak alternative text. But we don't know. In future akan jadi referen kepada OKU okay, buta. So tak isu pun sebenarnya one off je kita buat. Lepas tu kita upload dah settle. Kita yang penat ni sebenarnya mula-mula nak buat tu kan. Uh, apalah sangat kan. Uh, okay. Satu lagi. Teaching recording with subtitles. Close captioning. Uh, ramai ingat benda tu tak penting. Ya. Yeah? Tetapi sebenarnya sangat penting. Satu kalau kita record tanpa subtitle sebab anak-anak kita boleh ulang-ulang balik. Ya, yeah, especially anak yang ada okay penglihatannya, okay you pembelajaran, ya yeah? dia perlu ulang slow kan? Ulang, ulang dia akan tengok balik itu sebabnya okay you pembelajaran banyak dapat manfaat daripada ODL ni. Ya, yeah, berbanding mereka attend dalam waktu kelas event, okay you penglihatan pun sama boleh tengok balik kan? River, river, review balik banyak kali dan kalau kita letak pula close captioning lagi manfaat. Sebenarnya benda ni bukan untuk, untuk anak-anak OKU okay, kita je. Kita pun ambil manfaat Benda simple ya uh, Tsr ni uh, Amsha Mesti ada Biasa tengok Netflix Tipu tak Tak tengok tipu Netflix Online Ataupun iFlix ke Ataupun Astro on the go Ke apa ke Astro on the go uh. So kita akan ada Subtitles tu kan Saya biasa guna Pertama kadang-kadang Saya suka tengok cerita Korea Alien Korean punya language From the subtitle Ya yeah? uh, Macam apa Kamsa Hamida. Ha, oh itu okey itu namanya apa kan? Oh ini bendanya. Ha, contoh kan. Ha, lepas tu untuk belajar bahasa biasanya uh, Encik Amsha pun, pun setuju kan kita boleh belajar, belajar bahasa Inggeris pun daripada situ. Satu. Ya betul. Dan yang kedua kalau kita pergi bank lah. Saya kadang, -kadang pergi bank nak tunggu waktu ataupun tunggu uh, pergi jumpa Doktor Pakar nak tunggu turn tu kan. Tengok movie nak pasang kuat kadang-kadang terlupa bawa earphone. Saya tak suka guna earphone sebab dia sakit telinga. So, saya akan buka, saya fahamkan sangat dia punya uh, ni, tetapi saya buka subtitle. Betul? Semua bantu kita sebenarnya. Maknanya, apabila kita letak closed captioning dan kita record, memberi manfaat bukan hanya kepada anak-anak OKU, -okay tetapi kepada semua. Again, okay? Konsep universal design ataupun reka bentuk sejagat ni, kita bagi untuk satu, satu golongan, dia akan beri manfaat kepada semua golongan. Nah, itulah UDL. Okay? Multiple means of expression. Uh, student kita Kita pun kan Cara kita nak express what we know Macam-macam ya, Sekarang-sekarang ni lagi Dia orang suka express what they know kan That's why lah sekarang ni laku TikToknya IGnya pun dah ada yang apa Yang untuk video semua kan They love to show what they know Budak-budak sekarang ya Macam-macam uh, kita ni Kadang-kadang senyap kan Tapi anak-anak generasi sekarang Itulah kaedah mereka menunjukkan Apa yang mereka dah belajar Ya Jadi Satu uh, By utilizing technology Ya kita give choice in terms of assignment format Whether in written, presentation, oral test, report, video and other formats lah As long as it meet the objective of the assignment Objektif dia A So maknanya kaedah untuk mencapai tu ada banyak uh, Macam di unit perkhidmatan OKU, macam kata Amsha tadi Kita memberi juga uh, surat dia Keperluan mereka, let's say kata perlukan masa panjang Objektif yang sama tetapi masa yang panjang Ataupun objektif yang sama tetapi uh, mereka uh, prefer instead of bagi return, mereka perlu ke oral. Dekat kita saya suka oral. Objektif yang sama. Ataupun reportnya in terms of report writingnya kan, tak suka report writing dia suka video, TikTok. Objektif yang sama. Kita as long as dapat objektif yang sama. Assessment ke, pembelajaran ke apa ke, objektif kita dah ada objektif, govern by the objective So kita pelbagai. Macam kita nak pergi kedai, kita nak pergi kedai, kadang-kadang uh, ada yang berjalan kaki. Kadang-kadang naik basikal, kadang-kadang naik motor ataupun kadang-kadang sampai apa nak pergi kedai tu jumpa kawan sembang dulu. Dah lambat sikit kan? Mau pergi ke sana. Ah ha, macam tulah ya. Dan uh, student can determine the form of assessment format. Okey, saya nak share sikit ya uh, pengalaman kita bersama dengan OKU pendengaran. Uh, masa tu a uh, unit OKU baru ditubuhkan lah 1 November kan. Lepas tu uh, dah nak final kan. Adalah tu kes tu OKU pendengaran. Bukanlah pekak sepenuhnya, tetapi mem memakai hearing aids Dia kata, Doktor Saya perlukan uh, guna headphone Untuk ujian lisa, uh, ujian, ujian apa? Uh, apa? EET apa ya? Listening test I, ha, I Listening test, lepas tu kena pakai headphone, dia kata But Kalau listening test, dia ada Dalam kelas kan, dalam satu lab tu dia ada speaker kat depan belakang semua kan Saya cakap uh, because Dia nak guna, dia really focus dan Kena pasang kuat-kuat headphone tu Berada bersama kawan-kawan dia Adilakah suruh dia berada dalam kelas tu? Bila pakai headphone kuat-kuat Ni kawan sebelah ni kan nak dengar pula speaker tu Mengganggu kan? Di sinilah konsep Universal Design Education Objektif yang sama Berbeza pentaksirannya Di mana kita memohon kepada pihak uh, fakulti Untuk menjadikan satu bilik khas kepada OKU kita ini Untuk dalam masa yang sama untuk uh, uh, CA ni contoh Erni ni contohnya lah Erni ni um, melaksanakan menjalan, menjalani ujian assessment. Jadi kita letak tempat yang tempat yang lain berbeza bersama satu invigilator pakai headphone kuat-kuat dia pun senang dan kawan-kawan pun tak terganggu. Mana kita nak pastikan benda tu we win patient untuk OKU dan untuk bukan OKU. Engagement ah habis dah ni. Ya sahabat-sahabat yang Syah pandai macam ni turn pula. Engagement kita encourage student participation in variety ways Ya yeah? Macam saya, saya suka bercakap So dalam kelas memang nasib lah Kalau pesyarah saya kan saya suka bertanya Dalam kelas Tetapi ada juga Anak-anak kita ni bukan hanya anak-anak OKU okay, Sama je Dalam kelas senyap, macam nikus je Tapi dalam WhatsApp Dialah ratu, dialah raja Betul kan? So yang tiba-tiba yang bercakap dalam kelas tu senyap Yang tu pula yang bising Yang banyak bertanya ha, Itu adalah multiple means of engagement Ya yeah? kita kena tengok interest mereka sekarang macam-macam ya ada yang suka bagi voice notes Bagi voice notes pun penting kadang-kadang suka bercakap tetapi bukan uh, secara synchronous dia suka delay ada uh, bagi voice note uh, itu adalah kaidahlah multiple means of engagement face to face class discussion ada kaedah ada kadang-kadang mereka tidak suka bercakap dalam kelas secara ramai kita buat small discussion pula ya yeah? uh, itu untuk to tackle the cater the needs of the student lah Guna social media, WhatsApp, Telegram. Saya suka guna Telegram. TSR ni pun guna Telegram mengajar. Ya, kerana dia punya kelebihan tu berbanding dengan WhatsApp lah ya. Kami bukannya iklan lah. Kami bukannya, bukannya ni lah duta Telegram. Tapi kami menggunakan Telegram. Instagram. Facebook. Saya pun pernah mengajar menggunakan Facebook. Saya bagi anak-anak anak-anak saya, anak-anak murid saya uh, untuk uh, belajar melalui platform Facebook. Ada kaedah dia. Ya. Uh, jadi dia pelbagai ya. LMS kita U-Future pun dah power dah sekarang ni yeah. Thank you to Dr Anna and the gang and the team yang uh, memang sangat-sangat membantu dan saya menggunakan Google Classroom juga uh, begitulah multiple means of uh, engagement saya stop kat sini lepas ni kita sambung lain Okay Okay terima kasih Dr Linda Itulah kalau untuk Universal Design for Learning ni sebenarnya bukan sahaja memanfaat kepada Uh, mahasiswa okay kita tapi dia juga memberi manfaat kepada mahasiswa-mahasiswa yang lain. Okey sebenarnya selepas so ni uh, sebagai pensyarah boleh kita test uh, buka tengok kita punya slides tu pakai reader tengok uh, cara dia orang kata apa kita tag kita test tengok sama ada kita boleh dengar kita boleh faham tak uh, kita punya slide tu sendiri. Uh, Okey dan kemudian uh, berkaitan dengan yang um, cross captioning tu ataupun subtitle dia lah kan. So memang ini kalau kita ikutkan dalam pembangunan e-content ni pun kita memang uh, Uh, atau apa nasihatkan kita memang galakkan pesyarah untuk orang kata apa cang atau kita kecikkan uh, kita punya konten supaya uh, memudahkan pelajar kita untuk membuat rujukan. Uh, so ini salah satu sebab dia lah untuk memudahkan kita masukkan uh, subtitle ataupun, ataupun closed captioning tu sendiri. So masuk dia UDE ni memang dia dia orang kata apa kita gunakan dalam semua aspek. Ah uh, betul tak nak kan? Okay. Betul betul. Ha itulah itu secara orang kata apa pembelajaran secara bersemuka Tapi kan uh, sejak dua tahun ni uh, kita pun dah kita tahu kita dah terpaksa menukar uh, mod pembelajaran kita daripada bersemuka kepada sesi ODL Bukan kata student kita sebagai pensyarah pun orang kata apa struggle ah uh, orang kata apa mengalami kesukaran uh, ah, untuk adapt uh, ah, untuk orang kata apa beradaptasi dengan dengan orang kata apa pembelajaran ataupun uh, ah, kaedah uh, ah, ataupun mod terbaru ni mod terbaru lah sebenarnya bagi kita ini adalah yang mod terbaru sebenarnya ODN ni dah lama uh, ah, kan tapi okey itu kalau kita mengalami kesukaran okey kita yang orang kata apa dalam golongan orang kata apa normal ni kau eh, kau eh, kata apa rasa pun suka. Bagaimana ya keadaan pelajar-pelajar ataupun anak-anak OKU kita aa, menjalani sesi pembelajaran pembelajaran mereka di di apa di dalam mode ODL ataupun di sepanjang tempoh ODL ni. Aa, so yang tu memang yang orang kata apa aa, yang nak jawab yang, yang nak nak cerita tentang pengalaman ni terbaik adalah Amsyah lah. Amsyah pun uh, pernah mengalami orang kata apa pernah, pernah menjalani sesi pembelajaran secara ODL kan. So orang kata apa boleh tak Amsyah cerita. So orang kata apa bagaimana Amsyah melalui sesi hanya sejuruk DL ni dan juga perbezaan dia uh, ha, belajar secara bersemuka dan juga uh, orang kata apa secara ODL ni orang kata apa, bagi bagi golongan bagi golongan OKU ni apa dia punya kesukaran dia yang paling utama tu okey silam sah okey terima kasih puan Ermi uh, pembelajaran secara ODL bagi saya lah agak mencabar juga kerana bagi pertamanya saya OKU okay, Perlatan kerana kami terpaksa, saya terpaksa melihat ni lah skrin dalam jangka yang panjang dan uh, lama bukan saja semasa pembelajaran uh, juga semasa membuat uh, assignment lah sepanjang, yang, sepanjang semester dan uh, saya mengalami beberapa masalah lah kerana dalam kelas uh, saya hanya banyak fokus mendengar uh, melainkan melihat sebab Uh, bila balik baru saya akan lihat apa dah, uh, slides ataupun bahan-bahan yang diberilah uh, tapi untuk ODL uh, cabaran biasanya setengah persyarat uh, menggunakan slide yang font yang kecil so banyakannya saya agak susahlah untuk melihat dan uh, warna yang digunakan agak selalu terang untuk mata saya uh, selain pada itu uh, untuk assessment pula agak beratlah kerana audit kerana pelajaran secara online ni assignment dia akan jadi lebih banyak berbanding pada uh, kelas bersemuka. Uh, selain daripada itu juga uh, assessment yang diberi tu uh, dari tempoh yang diberikan agak pendek-pendek. Uh, saya juga mengalami masalah stres lah tapi setelah saya uh, satu semester dah tamat saya dapat menangani lah dan adapt dengan cara pembelajaran baru dan dengan menguruskan masa dan memastikan apa tugasan yang perlu difokuskan dahulu dan selain daripada itu saya juga memastikan bahawa setiap kali selepas kelas ataupun satu hari tu saya perlukan masa jauh daripada apa dah screen ataupun uh, monitor lah ataupun telefon juga kerana dia memberikan beban lah untuk mata uh, selain daripada itu untuk pelajaran ODL bagi peperiksaan uh, like macam peperiksaan akhir dia kena agak tricky lah sikit kita kan kena cakap dengan lecturer lah kena explain yang macam mana sebab setengahnya uh, bila ODL dia akan selaraskan platform macam Ufuture yeah. yeah. Bagi platform ni uh, masa dia agak susah untuk difleksibelkan. fleksibelkan uh, Tapi uh, selepas uh, saya berbincang uh, persyarah dah buat asing lah untuk saya Buat masa harian lain periksaan tapi gunakan platform lain Seperti Google Form lah untuk menjawab periksaan yang sama seperti yang lain ataupun uh, bagi ada tu yang soalan berbeza tapi uh, diberikan masa dan flexibility lah untuk saya menjawab uh, uh, untuk assignment pula uh, tidak menjadi masalah lah sebab uh, deadline semua boleh extend kerana semua assignment submission secara online so saya tak ada masalah lah untuk hantar bila-bila masa sebab uh, lecturer faham dan uh, tak ada masalah untuk masukkan uh, kerana kami hanya masukkan dalam drive ataupun dalam U future lah. Uh, assessment dalam eFuture uh, sebelum ni saya rasanya tak, tidak ada masalah kerana uh, pemberian dia tak tak sebanyak mana lah. Hmm. Dan fleksibel lah, tak ada masa yang menyekatkan Kiranya -kira memang diberi tu diberi masa tempoh yang panjang jadi tidak menekankanlah pada pelajar tu ha, terutamanya pada saya yang pelihatan ha, selain pada tu saya rasa tak ada dah rasanya tapi di uh, agak mencabar juga tapi Alhamdulillah dapat hadapi lah saya ha, rasa setakat tu je kata ni Okey, terima kasih Amsyar. Okay untuk makluman, okay saya bagaimana yang dimaklumkan oleh uh, uh, teknologi Dr. Roslinda tadi juga merupakan koordinator uh, uh, kepada mahasiswa dan juga alumni OKU di unit per perkhidmatan OKU uh, ITM. Jadinya yang tugas mengeluarkan surat itu adalah orang uh, tengok-tengok tanggungjawab saya. Okay, tugas mengeluarkan surat-surat uh, keperluan khas pelajar-pelajar uh, okay, ini untuk kita beri kepada kampus-kampus dan juga fakulti berkenaan. Jadi secara uh, personal, uh, secara per ibadi saya melihat sendiri. Uh, orang kata apa uh, uh, keadaan pelajar kita okey uh, kata apa dia punya kesusahan ah uh, bukan kesusahanlah dia dia sebenarnya pengetahuan dia punya uh, pelajar-pelajar uh, OKU kita dalam uh, menghadapi pembelajaran tu umum sekali dia punya assessment tu dia punya penilaian tu okey uh, bagaimana keadaan mereka uh, kadang-kadang tu memberi sedikit bukan kadang-kadang mereka memberi memberi uh, orang kata apa tekanan pada mereka tetapi keadaan yang menyebabkan orang uh, kata apa Uh, situasi berikut uh, uh, situasi itu berlaku. Okey macam orang kata apa macam masyarakat tadi kena duduk uh, kena menghadap skrin yang lama itu memang orang kata apa, antara salah satu uh, masalah utama lah. Uh, okey dalam ODL ni orang kata apa, cabaran utama bukan masalah cabaran utamalah dalam ODL ni. Okey sebab tu kalau kita di dalam ODL pun sendiri Okey, saya kalau kata dalam saya punya siri, saya selalu terangkan. Dalam ODL ni, tolong kita kena jadi lebih fleksibel, kita kena jadi lebih, orang kata apa, bertoleransi dengan pelajar. Okey, berbincang. communication tu adalah penting. Okey, terutama sekali dengan pelajar-pelajar kita yang OKU okay ni. so, kadang mereka, dia tak ada seorang pelajar, tak ada ataupun tak ada seorang yang manusia, yang ataupun sesiapa yang OKU okay ni, dia nak menyusahkan orang lain tak ada tak ada orang kata apa term susahkan orang lain sebenarnya dia sendiri pun nak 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 orang kata apa independen. dia nak berdikari di atas kaki sendiri dia akan buat yang terbaik Jadi kita yang sebagai orang yang di sekeliling mereka patut orang kata apa uh, menyokong uh, okey bantu memudahkan urusan mereka ni uh, okey so uh, orang kata apa doktor Linda? Uh, dalam uh, di memang banyak lagi cabaran dia kan berbanding dengan bersemuka so apa yang boleh kita buat uh, okay, dalam membantu pelajar-pelajar kita anak-anak OKU kita ni uh, dalam menghadapi uh, ODL so lepas ni bukan kata uh, dah face to face tak payah fikir lagi dah pasal ODL ODL ni memang akan tetap uh, jadi sebahagian daripada mode pembelajaran dan pengajaran kita nanti so jadi apa yang boleh kita buat macam mana kita nak apply UDE ni supaya ah uh, uh, kita punya materials kita punya ah uh, bahan pengajaran tu boleh digunakan dalam semua mode. Ah uh, termasuk yang macam ODR okay. ni. Tindak. Uh, good question TSR ni. Sebenarnya kan uh, kita ni sebenarnya UiTM sama ada sedar atau tidak tidak sedar kita dah wujudkan polisi pengajian pelajar kurang upaya 2018. Ah uh, ini jangan cakap akak tak akak tak payung akak payung hari ni ya a ha, ni ak akak-akak saya pun dah bumu ya nampak je orang cakap ni muda saya tak saya dah anak saya pun dah form 5 tahun ni uh, sebenarnya uh, polisi itu dibujukkan sebelum kewujudan unit perkhidmatan OKUYUTM ya uh, kita wujud unit perkhidmatan UPO UITM wujud 1 November polisi itu bulan 5 ke bulan 4 2018 dan pembangunan polisi itu bermula 2017 a uh, Uh, Alhamdulillah Profesor Dr. Hajah Nur Azia Alias dan saya bantu sama-sama lah since saya punya bidang PhD saya pun dalam bahagian itu. So kita sama-sama buat untuk pastikan anak-anak OKU kita ini dirangkumkan ke dalam PDPR. Uh, PDP kita. Ya, nak kecil juga TSR ni supaya mungkin ada yang terlepas pandang kan. Uh, so benda ni memang dah ada dalam kita punya uh, ni sebenarnya. Dalam kita punya uh, uh Uh, apa uh, dalam kita punya uh, pekeliling sebenarnya ya okey di UiTM uh, ini polisi dia uh, saya dah share dalam dalam grup mungkin TSR ni boleh share semula dalam chatting tu uh, padlet kita saya guna padlet dahulu untuk mengwawarkan kerana website kami kami hold dulu because tidak memenuhi WCAG tadi ya yeah? uh, so kita tak naklah kita bercakap tapi website haruk kata ni kan uh, so uh, boleh dapatkan maklumat tu dalam kita punya padlet dulu sementara. Uh, di sini uh, polisi ini telah diluluskan oleh LPU ya yeah, mesyuarat ke 164 2018 Disediakan oleh bahagian hak eh akademik dan disokong oleh unit permata OKU. Kalau tengok kat sini tadi apa Amsyar pun kata tadi flexibility, TSN ni cakap flexibility sebenarnya kita dah spell out dalam ni dah. Sebenarnya takrifan pengajian. Saya share sikit ya, biar orang tahu semua. Saya tak mau dah kata tak, tak tahulah. Ha nah, ni ni direkodkan ni. Ha kita boleh wawarkan sekali lagi. Inclusivity ini adalah lima prinsipal dalam kita punya uh, apa? polisi ni ya inclusivity, accessibility, kesetaraan, equivalence, saksama dan flexibility dalam tempoh penawaran program, pendaftaran, penyampaian, pentaksiran kursus. Ini adalah di dalam polisi pengajian unit, uh, unit polisi pengajian orang kurang upaya atau pelajar kurang upaya UITM 2018. I can claim this is the most comprehensive polisi pengajian di Malaysia. Ha, because this is Prof. Aziah kita buat. Alhamdulillah Beliau pencen dengan keadaan insyaAllah muka moga ini berterusan sebagai part of dia punya apa? Bekalan di akhirat nanti. Ha, ini lah sebenarnya. Okay. So, polisi ini, kawan-kawan uh, semua, ada hari tu bila kita keluarkan surat ya, TSR ni belum masuk join lagi kita, ada pesyarah di kampus, ya siap cakap, oh yang ini tak tak terpakai di kampus-kampus negeri. Hanya terpakai di UITM Shah Alam sahaja. Memandangkan UPO di di, di Shah Alam. Tidak kawan-kawan, ianya di bawah HEA. Bila di bawah HEA, ianya adalah untuk UITM satu Malaysia. Ya, harap maklum. <laughs> Okey, so ini adalah dia untuk semua pelajar OKU yang mempunyai kad OKU Okay, seandainya ada anak-anak kita yang tak ada kad OKU lagi Galakkan mereka dan kalau tak menjadi OKU Dia orang kena bagi setiap semester Kena beri laporan daripada uh, hospital lah uh, Kan susah kan? Kalau layak, apply je Ya, uh, kad OKU itu ya Memudahkan kerajaan Malaysia lah untuk detect Berapa uh, OKU di Malaysia Ikutkan population, ikutkan UNESCO Dengan WHO cakap 15% of the population In the world, yeah, world population adalah OKU So sepatutnya kat Malaysia kita ada berapa juta dah Sepatutnya banyak tapi ramai yang tak nak register Menyukarkan kerajaan kita dan juga menyukarkan UITM lah untuk membantu ya. Yeah. Dia jadi OKU sama ada ketika mendaftar Dan ataupun berada uh, ketika dalam sistem Contohnya kita ada a few ya yeah, A few many cases Anak-anak OKU kita jadi OKU ketika dalam sistem Accident, tiba-tiba uh, glaucoma, tiba-tiba yeah, macam-macam ya yeah. Dia punya isu di situ Ha, kalau menjadi okey ketika belajar, pengesahan di pusat-pusat kesihatan UITM ataupun hospital kerajaan. Uh, dan kita buka juga kepada hospital swasta sekarang ni ya. Because uh, dah dah memang dah termaktub dalam akta okey kita. Dan ianya selaras dengan akta orang dipayungi ya oleh akta orang orang kurang upaya 2008. So jangan main-main. Kalau tu saya kalau bila jumpa mahasiswa, no your rights dekat. Kalau pensyarah tidak ikut dia dah dipayungi dengan akta OKU 2008 Sorry uh, OKU 28 dan pelan tindakan OKU 2016-2022 ha, Kita kena tahu ya Dan penawarannya fleksibel ha, Again flexibility adalah perkara yang kita highlight kan Ya Tidak ditetapkan menurut bilangan Apabila masuk je AMSHA ni Dan kawan-kawan berada dalam sistem Mereka boleh ambil subjek course tu Mengikut kemampuan mereka Kadang-kadang boleh ambil 3 subjek Kadang-kadang boleh ambil semua Bergantung ya Ada macam Amsyar on time Kan? Ada juga anak-anak okay kita Tak mampu ya Kerana kekurangan upayaan mereka itu Mereka tak mampu Kadang-kadang sakit pergi hospital semua Kita kena tengok benda ni itu dah spell out in our policy kan? So tidak dikenakan SML ataupun D6 Maknanya once bila dia masuk dalam sistem kita Mereka tidak termasuk dalam Statistik GOT kita UITM Campus uh, Fakulti Jabatan Jadi tiada Tiadalah satu uh, Halangan kepada kita Untuk menerima OKU ke dalam sistem Maknanya, one dia masuk Selagi mana dia adalah active student Ya, yeah, register bayar semua Dia ambil satu subjek per semester pun Dibenarkan 10 tahun dalam sistem pun dibenarkan Kerana mereka tidak termasuk dalam statistik uh, grade, grade on time kita itu memang dah spell out in our policy Tapi ada yang tak tahu kan ha, Dan again Pelajar OKU perlu diberi akses kepada Pembelajaran teradun Dah cakap dah awal, awal ni Masa 2018 ni sebenarnya ya Dan we are so lucky Bukan lucky in terms of pandemic tu Tetapi pandemic COVID telah mempercepatkan Proses ODL ni Kita memang dalam proses ODL Tetapi mempercepatkan lagi platform tu So maknanya Pembelajaran teradun blended learning dah tak ada apa dah Hybrid tak ada apa dah. Dulu kita apa ni? Blended learning macam mana nak buat kan? So capaian maklumat khusus uh, dalam bentuk apa seperti nota, modul pembelajaran, mod video kuliah perlu dalam pembelajaran mana kena ada dalam online juga untuk memudahkan anak-anak okey kita. Dah ada 2018 dah kita dah kita dah wujudkan benda ni sebelum pandemik COVID tu hit our uh, Malaysia eh. Malaysia, eh? Ha, ini adalah Tadi macam kata Amsha saya saya suka tarik Amsha bercerita tadi ada pesyarah yang faham uh, bagi extra masa masa tu Amsha tak ada lagi, okay OKU tak ada lagi kan uh, extra masa itu dinamakan penyesuaian munasabah reasonable adjustment di mana peruntukan masa diberi boleh dibenarkan ya soalan perbincangan dibacakan kepada pelajar OKU okay, macam uh, macam mana ya uh, reasonable adjustment tu macam macam ya Tugas ada pentaksiran pun ada pentaksiran alternatif, jangan cakap tak ada, boleh. ni memang dalam kita punya polisi ya. Pentak, uh, pentaksiran pembelajaran setara melalui pemetaan hasil pembelajaran mungkin uh, dia tak boleh nak buat, uh, uh yelah kalau okey pekak, kena presentation, boleh ke cakap? Tak boleh, kita perlukan jurubahasa isyarat. Nah, itu unit pemerintah kena juga bantu. Okay? Uh, sematif dia lebih mudah, dikecil-kecilkan ya. Uh, Rundingan tugas, okay pun boleh minta Boleh tak, saya on top of uh, Yang macam ni, saya rasa yang saya boleh Buat macam ni, so kita kena bagi Ya, yeah? tapi dengan dengan syarat It is governed by the same Objective lah, janganlah pula kerana Ada juga saya pergi ke one of the campuses Ya, yang negeri Boleh tak kita kurangkan sikit uh, Kita pemudahkan, okay you ni maknanya pentadziran tu Senang sikit, cakap tak boleh Sama, cuma kaedah nak sampai Ke pentadziran tu, berbeza mungkin panjang ke kaedah tetapi objektif shoot same lah kan tak boleh lah pula oh sebab Amsha tak nampak kita pemudahkan lah kesian kat dia kita bagi extra sikit lah markah no OKU you tak perlu simpati ini berdasarkan pengalaman saya sebagai OKU you advocate in Malaysia mereka perlukan sokongan dan mereka perlukan peluang betul tak Amsha nak tak nak kena betul tak saya buat sawak kan? Betul. <laughs> Just joking. Tapi itulah pengalaman berdasarkan kajian saya. Yeah, I can say that. Berdasarkan kajian saya. Dua benda je okay nak. Sokongan dan peluang. Simpati tu perlu adalah. Tetapi janganlah kesiannya. Sebabkan Amsyar uh, sure, okay you penglihatan. Markah 30 markah contohnya. Uh, bagi Esra. Mana Amsyar uh, sure punya dia 20 markah. 10 markah tu saya bagi extra. Macam kesian. Masukkan markah kesian. No, no, no. Sama je. Cuma peluang dan sokongan. Ya. Yeah. Ada masa lagi kan? Nak cerita sikit? Ada cerita banyak cerita. Ada. Ha, okay, oleh, nak cerita oleh. sikit. 2018, ha, ni, ni macam sejarah sikit lah. Ha, 2018 kita ada polisi pengajian. 2019 kita ada education 5.0. Jangan cakap tak tahu nak warga okey. warga OK, warga UITM. Kita ada education 5.0 ya. Yeah. Ha, make sure Amsha sure pun pun tahu pun. Education 5.0 ni memang dah ada. It is a framework our educational framework of UITM Prof VC kita pergi pe Dubai pun dok cerita benda ni dia she is proud proud of our education 5.0 yang memang framework yang memang KPT pun dok intai juga ya nak tengok macam mana kita buat education 5.0 ni okey okey nak cerita jugaklah dengan dah tak tahu lah dalam education 5.0 ada five pillars okey cerita ni macam ni pula eh nah. uh, five pillars dia ber dia berkait dengan UDE ni tau satu coherent and relevant curriculum. Dua, innovative delivery and assessment. Nampak tak? Maknanya innovative tu maknanya Pengubahsuaian yang munasabah tu. We have to be innovator, wahai kawan-kawan sekalian. ya. Meaningful learning experience. ya. Pembelajaran bermakna. Transformative learning environment dan inspiring educator. Itu antara lima pillars of our education 5.0. Ah, ha, Tapi di sini, yang berkait secara langsung ya ikutkan dua lah innovative delivery nombor dua tu dengan meaningful learning tapi saya nak highlightkan meaningful learning experience ni ini memang berkait langsung dengan UDE kita. Dah spell out dah 2019. Jangan cakap kita tak payung, memang kita payung. 2018 kita ada polisi pengajian, pelajar kurang peraya, remove pula kepada Education 5.0 yang merangkumkan pula polisi pengajian itu di dalam uh, learning, meaningful learning experience. Ha, ni dia. Saya screenshot lagi daripada buku Education 5.0 tu ya. Kalau tengok di sini, diversity and flexibility. Ha, jangan cakap UiTM tak, tak buat ya. Benda ni memang dah ada kawan-kawan. Haa, uh, perlu flexible and dynamic to which is easily diversified to cater for the differences in learners' and preferences. Maknanya di sini memang dah cakap dah. Kita ada diverse dan tengok pula di sini. Ha, saya highlightkan pula. Inclusivity and respect. Education 5.0 at UITM seeks to respect diversity of the learners by providing them with flexible again, flexible opportunities and chances according to their abilities and needs. Uh, actually yang ini saya yang buat sebenarnya yang penulis buku ni. Saya masukkan benda ni awal-awal. Uh, so, saya part of the the, the education part oh, punya penulis buku ya. Uh, the whole learning design will be based on the UDL. Uh, UDL is part of UDA lah, eh? Universal Design for Learning. Kita dah spell up di sini. Ya. Yeah? Uh, so kita slowly graduate towards this lah, tak boleh kata terus terkejut pula semua orang ke Tetapi sebenarnya kita dah spell up dalam education 5.0 kita And relevance yeah, learning experience, emphasize beyond the intelligence quotient ha, Ni pun satu projek kita ni, yeah. <laughs> emotional quotient, social quotient, adaptability quotient AQ is the vital element for learners facing the 21st century of uh, challenges So kita tengah providekan anak-anak OKU kita. Macam kami kena fokus fokus anak-anak OKU lah ya. Kaw Kawan-kawan yang lain ni mungkin berfokus lah. Kita nak go for the AQ. Not, on, not only IQ, EQ, SQ, no. Go beyond that AQ. Bila dia orang terguling, dia orang cepat naik agile. Itu kita nak. Kita nak anak-anak kita macam First strawberry generation. Saya, suka pakai uh, ni, berbincang dengan semua coordinator kan. Nampak cantik, merah, menyala. Sekali kena crush, pek, habis. Kita tak nak. Kita nak mereka agile. Itu yang kita nak lah. Okay. Doktor uh, Dr. Linda. Itu, ya. Uh, boleh tak kita uh, berat ke, ke untuk perubahan jurul bahasa isyarat kita? Ah uh, boleh, boleh, boleh. Kita sembang-sembang uh, dulu. Okay. Uh, okay, okay. Boleh, boleh. Sila, sila. Okay. Five minutes ya. Uh, mungkin okay. mungkin kawan-kawan kalau ada soalan ke Amsha ke ke saya ke ke, ke ni ke kami ni memang satu family sebenarnya ya yeah, family unik tak? okey you boleh lah di di apa ditanya-tanya dalam apa tengok uh, ada tak kalau SM. ada soalan boleh je tanya di ruangan chat ataupun Begut, aa, ambil betul. mikrofon aa, dan bertanya teruslah kepada apa kata apa penceramah kita hmm. Dan kalau kata ada yang nak berkongsi pengalaman pun boleh juga. Ah, uh, kan? Tanya macam mana sebab kita ada Amsyar sini, dia adalah okey pengenatan. Okey, mana tahu kalau kata ada rakan-rakan masyarakat kita yang lain yang ada ah, uh, orang kata apa pernah menyantuni ah, uh, orang kata apa mahasiswa-mahasiswa kita yang daripada ah, uh, kurang uh, kerana upaya yang lain ataupun daripada kurang upaya yang lain. Kategori yang lain. Okey, boleh juga kata, nak, nak, kalau kata nak berkongsi pengalaman. Betul. Ini santai-santai je kawan-kawan ni bukannya formal pun santai-santai je kita. Ha, kita as a warga UiTM ni kan. Ha, sementara tu sementara nak tukar pertukaran ni kan. Nak share tadi yang saya punya ni sementara lah. Ni tak perlukan jurubahasa isyarat pun. Padlet yang kita share tu. Ha, lah padletnya. Di sini ada berkenaan dengan kita punya UPO. Ha, ni slide pembedangan saya lah yang biasa saya guna untuk kalau pergi ke campus campus. Ha, ni syarat am kemasukan ni saja letak untuk orang luar. Ha, ni polisi pengajian tu ada kat sini ya. Boleh ambil nanti kita memang sediakan uh, polisi pengajian pelajar OKU kita And kita ada garis panduan ini saat lagi saya cerita dan kita ada tabung cakna juga OKU boleh tengok bantuan khas kita pun ada kita ada UITM Disability Endowment Scholarship ya yeah, ini bawah unit endowment nah, nanti kita ceritalah ha, nah, ini macam mana how to contact us ya yeah. Dan juga uh, ni BK OKU uh, Selain daripada kita bantuan khas OKU item, uh, Mereka juga boleh uh, go for Memang dia entitled for derma siswa under JPT Namanya bantuan kewangan pelajar crown of fire So maknanya ramai tak tahu Bila once anak-anak uh, OKU kita masuk ke universiti So mereka entitled for this derma siswa No longer bawa JKM Masa dia orang kecil JKM Lepas tu masuk ke sekolah rendah, sekolah menengah KPM bagi allowance Masuk universiti KPT pula bagi allowance ni ya bukan bawah JKM dah kecuali kalau mereka uh, tak layak masuk ataupun tak mampu masuk ke KPT dia orang pergi JKM balik lah atau mereka bekerja lain pula dia orang ada EPC pula allowance pekerja cacat ha, uh, tu cerita lain lah kau nak tahu cerita tu kan uh, ini macam mana daftar kalau tiba-tiba kawan-kawan cuma nampak ternampak ataupun ter find out dah ya? find out uh, ter tiba-tiba -ter terjumpa anak-anak uh, OKU yang belum mendaftar lagi uh, ini boleh Ni permohonan pendaftaran OKU JKM. Borang ada dekat sini download je, pergi ke klinik ataupun ke ke apa uh, yang apa pakar yang memang bahagian tu lah ya. Ah uh, di endorse kan and then register je. Uh, ini bahagian kerjaya dan counseling kalau perlukan uh, apa sokongan. Ah uh, ni jabatan kosong kami dekat uh, barista. Okey. Tak ada tak soalan lah Ingat kan ada soalan? Semua malu-malu ni. Semua takut nak tanya kot ya. Eh? Dr. Linda ada pengalaman tak? Uh, macam mana uh, Dr. Linda handle apa uh, kata ataupun menangani pelajar-pelajar OKU selain daripada apa uh, kata OKU penglihatan ni? Oh ada. Ya, tadi saya cerita tadi OKU pendengaran. Dengaran, okay fizikal ah. pun ada, uh, okey fizikal ni banyak, ada yang wheelchair Ada kalau wheelchair tu kita roger campus Tolong tengok kan lah, kita adalah kan mungkin uh, Campus pun Alhamdulillah bila diorang, diorang tahu je ada anak-anak okey kita yang Wheelchair ni mereka sangat-sangat cakna Alhamdulillah, sangat-sangat pedulilah Mereka sediakan uh, tempat yang sesuai ya? uh, Itu itu antara campus-campus kita lah sangat-sangat bagus Alhamdulillah, terima kasih Kalau yang okey you pendengaran, okey mental kita ada kita ada okey mental, ya. Okey mental ni dalam banyak-banyak okey you, I can say that uh, TSR ni, mereka ni lagi yang paling kesian lah. Bukan kesian dari segi, bukan simpati lah. I mean, dalam kategori tujuh kategori ni, mereka ni orang tak nampak. Okey you, penglihatan. Ya, kalau yang buta tu pakai tongkat. Macam uh, macam Amisha pun, oh, boleh cakap pakai spek. Tengok-tengok macam tu orang nampak, kan? Benda yang visible, ya. Macam okey mental ni, macam saya. Kan? Okay? Ha, macam TSR ni. Orang tak nampak tak nampak okay you okay you apa okay you nya sama juga dengan okay pembelajaran dia tak ada fizikal punya apa punya ke upayaan. tak nampak so orang tak nampak okay you nya invisible punya disability ni kesian jadi macam okay pembelajaran itu yang kita keluarkan uh, borang maklum balas semua kita kena pastikan mereka ni tak tercicir lah okay mental pun sama Dia nampak macam tak nampak ya kalau tengok seperti biasa tetapi mereka makan ubat ya Once bila dia orang makan ubat tu, itu yang kita kena perlu fahamkan uh, para pesyarah lah. Alhamdulillah so far bila ada OKU peng apa mental ni kita memang pesyarah-pesyarah saya secara saya kalau uh, OKU mental ni memang saya terus call pesyarah-pesyarah secara personal. Saya sendiri call. Uh, bagi tahu ya yeah? because mereka ni lain sikit lah special sikit lah ya yeah? berbanding dengan yang OKU yang visible ni. Ya yeah? itulah macam tu lah ceritanya banyak sebenarnya KSL ni. Alright. TSM ni tak ada ni pula. Oh, ada okey. Dah lain. Dah. Yeah. Hmm. Alright. Ah uh, okey. So kita dah dapat balik juru bahasa isyarat kita. Okey. Hmm. Assalamualaikum Wan. puan Asma ya. Yeah? Okey. So kali ini uh, untuk sesi kita yang kedua, uh, bukan sesi kedua ya. separuh masa yang kedua ni akan ditemani oleh puan Asma kita uh, juru bahasa isyarat kita daripada uh, FMFD. Okey. Right. Okay, kita sambung balik uh, Dr. Linda berkaitan dengan UDE tadi bagaimana kita nak apply, bagaimana kita nak uh, aplikasikan uh, UDE tu dalam uh, materials kita untuk Pelajaran Sejarah ODL ni Okay, kan tadi Alright, saya sambung ya tadi mm -hmm. Okay, tadi mula-mula uh, saya share yang memula kita, kita mulakan tadi dengan Polisi Pengajian Pelajar Krua 2018 tu saya tarik pergi ke Education 5.0 uh, yang 2019 dan buat 2020 uh, pandemik bila pandemik semua orang terkejut ya yeah? especially yang tak pernah guna blended learning ni lah ataupun uh, memang ODL ni memang ramai pesyarah terkejut macam TSR ni dengan saya kita memang teknologi kan teknologi so kita dah biasa guna saya memang guna blended learning sebelum ni pun 2 jam bersemuka 1 jam Uh, face to face. Ha, itu saya saya punya dah lama saya guna daripada 2000 berapa yang semenjak dibenarkan tu kita buat macam tu. Maknanya 2 jam je bersemuka. muka. Jadi tak terkejut sangat lah. Ya, kita dah ready. Tapi cuma bahan-bahan tu memang memang terkesan jugalah. Ha, itu itu cabaran kita lah kan. Para pesyarah kan. Ha, jadi terus apa yang kami buat di unit primahta OKU UiTM kita ada task force pemerkasaan OKU dekat 30 perisrah yang sangat cakna OKU yang sangat peduli OKU termasuklah TSR ni pun dalam tu ya bersama-sama kami saya kita bincang lok kalau anak bukan OKU kita kita terkejut anak-anak OKU kita mesti akan left behind kalau kita tak do something so apa yang kami buat ni terima kasihlah kepada task force pemerkasaan OKU ketika itu kami ni tengah sibuk nak prepare juga ODL eh, apa learning materials. At the same time memang saya henyak semua orang ya, memang semua terpaksa berkumpul uh, secara maya untuk buat garis panduan pelaksanaan pembelajaran jarak jauh dan terbuka. Ni salah salah tulis sorry. Dan terbuka untuk keperluan mahasiswa-mahasiswa kita yang akan belajar ODL ni. Memang terpaksa buat dan terima kasih mereka pun tak merungut lah alhamdulillah ya kawan-kawan sahabat-sahabat yang 30 orang ni tak merungut walaupun kita sibuk dengan kita punya apa dengan ODL kita punya materials kan. Jadi kita come out dengan uh, kepulau-kepulauan mengikut uh, kategori. Contohnya saya baca saya mungkin tak kecil kan uh, saya tak boleh letak dalam satu slide because dia besar boleh dapat dekat dalam padlet tu ya. Uh, yang ini memang UKM, UPM pun ambil kita punya. Dia kata buat apa dia orang nak buat benda yang baru. Benda dah ada kan. UKM, UPM, UIA pun ambil kita punya ni. Di, di usahakan cakap ambil lah. Kalau you nak tukar-tukar dalam tu, tukar lah cakap. Ini untuk OKU kan. Untuk semua orang. Contohnya OKU penglihatan. Kita define dulu apakah itu uh, OKU penglihatan. Puternya, penglihatan terhadnya. Ada kita cerita. Cabaran yang dihadapi ketika ODN. Uh, dia cakap dah situ adalah pelajar OKU okay, pelajar tidak mempunyai perisian pembelajaran khas persendirian. Ya, yeah, mungkin ada tak ada kan? Uh, macam kata Amsyar, kurang kemahiran pembelajaran apa, tak biasa dengan ODL-nya. Format pembelajaran tak sesuai. Macam Amsyar cakap kan, tak sesuai waktu ODL. Tu cadangan penilaian pun kita dah come out. Uh, bahan penilaian boleh diakses dengan mudah penggunaan rubrik bersesuaian dengan keupayaan dan kemahiran pelajar ya uh, reasonable adjustment ya untuk mereka ya peruntukan masa tambahan untuk mereka amalan terbaik pelaksanaan PDPC pembelajaran dan pemudahcaraan uh, aplikasi yang mudah dan praktikal uh, bahan pembelajaran bentuk rakaman video kita dah cakap dalam media mungkin ada tak puasa mungkin ada puasa kita kita dah email ya yeah, keep on emailing the thing ya mungkin ada tak puasa kan boleh dapatkan pada pada kita punya ni lah padlet tu Uh, bahan pembelajaran berbentuk visual mesti ada penerangan. Uh, macam saya cerita yang alternative text tu kan mesti ada penerangan. Dan kalau kita bercakap kalau kalau kawan tengok tadi eh, saya ada share gambar gambar tadi dan sebenarnya the best practice bila kita tak kisahlah di mana-mana pun dalam webinar ke bersemuka ke kalau ada tapi macam webinar lah especially kalau dalam kelas tu mungkin kita Notify memang tak ada OKU penglihatan Tetapi kalau dalam webinar Kalau kita share kita punya gambar-gambar yang berkaitan Yang memang related to our topic Sila bacakan Dia tadi kan saya cakap tadi Ada gambar, ada examiner So kita kena ceritakan Untuk kemudahan kawan-kawan Ataupun uh, mahasiswa Ataupun uh, kita punya audience yang OKU penglihatan So dia boleh baca, oh okey dalam gambar tu ada ni ni. So kita kena baca kan. Ya? Itulah kaedah ODL dengan bukan ODL. Sama je. Ya, Dan tengok pula okey pendengaran, ni boleh dapat daripada kita punya ya. dia. Uh, kita define okey pendengaran tu. Lepas tu cabaran yang dia hadapi, tidak mempunyai apa, tak boleh menyumbang secara aktif di dalam sesi pembelajaran interaktif. Uh, kan? Okay? Komunikasi secara bahasa isyarat uh, sebagai makluman untuk semester ini kita ada mem memperuntukkan daripada tabung cina OKU membantu seorang uh, OKU pendengar kita yang pekak eh bukan pakai hearing aids uh, kita hantar dua juru bahasa isyarat mengikut je yang kita punya anak anak, anak OKU pekak kita ni dalam online uh, perbincangan semua diikut untuk bantu OKU pekak kita ya memang ada di kampus Kedah ha, ada ya Lepas tu amalan uh, terbaik ni macam mana Kita ceritakan Dan cadangan penilaian khusus ni macam mana uh, Apa dalam talian secara tulis Penilaian lisan Kalau dia uh, Apa Boleh bercakap kan Ataupun Sign language lah Ya uh, Okay dan Reasonable adjustment Again kita highlightkan Reasonable adjustment and flexibility Okay uh, And then kita ada juga uh, Ni Autism Autism banyak ya yeah? uh, Dan kebanyakan mereka ambil bahasa uh, Amsyar sure tak tahulah pernah jumpa tak jumpa kawan-kawan autistik dekat sana I'm not sure. Ha, inilah ayat-ayat dia semua apa apa benda yang perlu dibuat kan. Ayat kena straight to the point. Jangan berpusing-pusing dia tak faham. Buat ber berkias-kias nak nak tegur berkias-kias mama dia tak faham. Ya memang itu itu memang kekurangan uh, kekurang upayaan dia tetapi dia ada kelebihan dia juga kan. Ha, dan sebagainya boleh baca lah nanti ya TSL ni. Dan kita ada juga okey, okay, you, pembelajaran disleksia. Uh, Ramai tak perasan sebab dia macam dia eh, tak nampak kan sama dengan autism kita tak nampak kalau down syndrome kita nampak kan so far tak ada lagi down syndrome dalam kita punya sistem lah ya macam mana nak buat okey pembelajaran disleksia ni ya masalah pembelajaran apa membaca tu kan ha, boleh tengok nanti dan juga kita ada slow learners pun ada dalam sistem UiTM jadi kita come lah apa benda yang kita boleh bantu melalui berdasarkan kita punya perbincangan dan sebagainya dan kita ada juga how to tackle or uh, cater for the needs of okay you mental kita pun ada dalam ni ya yeah? kau nak buat research pun boleh ni ambil je site kita punya ni ni memang dah memang dah ni uh, dah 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 di di, di apa di di lah dan juga last sekali okay physical, apa ke pula mereka petuturan uh, pertuturan dengan speech tak ada. Saya tak perasan tadi. Ada kan? Oh, pendengaran dengan speech kita combine kan ya. So, yang ini sebenarnya yang kami buat ni bukan kami shock sendiri ya. Kami buat ni, kami buat dulu kita include kan OKU, anak-anak OKU kita yang memang mengikut kategori ya dalam perbincangan. Lepas tu kita suruh pula anak-anak uh, OKU dan juga OKU berkaitan validate kita punya poster dan pakar-pakar luar pun validate poster kita before kita uh, ni disseminate the posters. So ini memang dah validated lah by the pakar-pakar. Dan telah di endorse oleh Majlis Eksekutif University uh, November 2020. Jadi ianya adalah sebahagian daripada uh, kita punya pelaksanaan pembelajaran ODL di UITM dan it is part of the uh, kita punya ni lah education 5.0 dan juga polisi pengajian uh, pelajar OQ kita. Okay uh, jadi uh, kena gunalah dan kita nak Uh, ini sikit lagi lah kan TSM ni. Last sekali nanti kan. Okay. Jadi Kita stop dulu yang ni. Okay. Right. Untuk makluman semua, uh, garis panduan ini sebenarnya pernah, uh, telah pun uh, di-emailkan kepada semua pensyarah uh, di email UITM. Okay. Uh, pada tahun lepas lagi lah semasa uh, awal pandemik itu, uh, kita dah emailkan uh, betapa, uh, garis panduan ini kepada semua pensyarah. So boleh jadikan itu sebagai uh, panduan uh, kepada bagaimana kita nak menangani uh, ataupun menyediakan uh, materials untuk yang, yang bersesuaian lah uh, uh, untuk orang uh, dan ah, mahasiswa-mahasiswa okay, kita. Okey. Right, ah, kita tanya pula pada Amsha, Okey, Amsha, Ah okey, setelah me, apa, me, ah, melalui apa ah, melalui kedua-dua fasa okay, fasa bersemuka dan juga fasa ODL, ah, ada tak apa-apa cadangan ah, ataupun um, pandangan ah, ah, Amsha, Okey ya untuk orang kata apa uh, yang yang boleh uh, apa pihak uh, UiTM untuk uh, tambah baik untuk keperluan mahasiswa pemasaran OKU ni kita nak dengar sendiri daripada klien kita ha uh, okey daripada pelajar kita keperluan mereka sebenarnya sila saja kalau ada apa-apa cadangan atau ataupun pandangan jangan takut eh kami tak marah <laughs> eh Takut. <laughs> tak ada apa lah, doktor. Uh, untuk pandang, bagi pandangan saya lah sebab garis panduan dah ada cuma seperti yang doktor sendiri cakap lah. Pelajar-pelajar perlu tahu lah hak mereka dan mereka jangan takut lah. Mm -hmm. Kalau takut pun kami, kami di unit pemerintah KU ada boleh kan, boleh ni lah kontak uh, kami lah untuk sebarang bantuan mm -hmm. ataupun kami ada juga grup mahasiswa KU yang kami akan sharekan berbagai program lah apa-apa dan untuk memantapkan lagi mahasiswa OKU kami. Tapi uh, yang tu cerita lain. cerita sekarang ni ya uh, uh Rasanya dari segi fleksibiliti rasanya sebab uh, masih terdapat lagi ada persyarah-persyarah yang masih tidak mengetahui mengenai Kena uh, mengenai pelajar KU ni keperluan mereka, uh, mereka maybe, mungkin mereka tahu tapi kebanyakannya tidak tahu secara menyeluruh dan secara detail lah uh, even saya sendiri sebagai OKU penglihatan sebelum saya masuk di unit ni saya tidak tahu secara lebih lanjut lah mengenai OKU lain bila saya masuk lebih mengetahui lebih uh, dalam dan meng uh, men mengendatan apa uh, mandiri banyak kursus yang di, disedi yang disediakan seperti BET uh, saya dapat mengambil lah lagi cuma bagi pesyarah saya hanya minta uh, cuba dengar kalau still uh, tak memahami apa boleh uh, rujuk pada unit pemerintah OKU lah sebab uh, setengah pelajar UKU okay, yang saya kenal even saya sendiri bukan mereka tak nak bercerita cuma mereka agak segan lah cuma sebab mereka bukan nak uh, menggunakan kekurangan mereka sebagai alasan cuma itu sebahagian pada mereka dah cuma mereka tak nak membebankan lecturer tu lah uh, saya minta daripada tu je lah sebab setengah banyakannya uh, macam tu lah Tajah dia segan nak pergi tahu ha, ha. Bukan takut apa dia just Tak nak menjatuhkan diri sendiri, uh, nilai diri sendiri je lah ha. Okay. Hmm, lah okay. Hmm, bagi okay, saya okey terima, terima kasih Amsyar okey so, Apa yang saya boleh conclude kat, kat sini okey Apa yang Am Amsyar cuba katakan ialah sebenarnya uh, Bukan saja mahasiswa OKU okey secara, amnya, um, uh, secara khususnya okey Secara amnya mana-mana pun Uh, warga OKU tidak memerlukan simpati sebenarnya. Mereka lebih memerlukan empati. Uh, okay, so, empati. Kita perlu rasa, perlu orang kata apa, ada rasa empati itu melebihi uh, rasa simpati. So, bila kata kita uh, kata rasa empati, kita secara uh, kata apa tidak langsung dapat membantu mereka. Kita faham. Uh, kita cakna uh, okey dan uh, kata apa kata kita secara tak langsung ah uh, kata, uh, kata apa secara langsung dapat membantu pelajar-pelajar uh, ni. Okey, uh, macam uh, saya saya uh, suka uh, kata ah nak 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 highlight dekat sini sedikit ya okey tentang apa yang Encik kata atau uh, kata apa ambil tahu bukan ambil tahu lah macam mana uh, bukan ambil tahu secara khusus maksud dia uh, ambil tahu amsyar ni maksud dia kata ke, tolong tahu kata ada uh, ada pelajar-pelajar yang uh, kurang upaya di dalam kelas so kalau kata di ODL ni kalau kata ada yang pernah uh, okey bukan dah pernah lah sebab kita dah pernah buat untuk ODL notes ke okay. uh, kalau kata sepanjang tempo uh, ODL ni kita dah memang kita dah maklumkan okey pada minggu pertama tu okey minggu pertama pensyarah diminta untuk buat sesi so suai kenal okey sesi briefing dengan pelajar okey sebelum masuk kepada uh, orang kata apa uh, lesson yang pertama ataupun masuk pada pelajaran kita yang pertama so minggu pertama tu lebih kepada sesi uh, suai kenal antara pensyarah dan pelajar so dekat situ kita juga uh, pihak HCA uh, juga ada mencadangkan supaya kita buat satu survey Uh, okay, satu survey untuk kita lihat uh, keperluan pelajar-pelajar kita Bukan kata keperluan pelajar-pelajar OKU tapi pelajar yang keseruhannya Okay, kalau kata sekarang ni kita tengok uh, capai internet pelajar macam mana Supaya kita boleh adjust platform, kita boleh adjust keadaan Okay, sekarang ni tambah lagi satu, kita tanya sendiri pelajar tu Ada tak mereka uh, ter, uh, tergolong dalam mana-mana kategori OKU uh, So bila kita dah tahu, kita dah ada, ada maklumat ni Jadi kita boleh mempersiapkan diri kita bagaimana untuk kita uh, bantu uh, mereka uh, okay, Bagaimana macam mana bukan uh, apa daripada kita bantu daripada sudut penyediaan uh, bahan okey bagaimana nak jalankan penilaian uh, itu yang masukkan bantu okey sebenarnya pelajar-pelajar OKU ni dia tak perlu pun dia dia, dia boleh uh, berdiri dengan di kaki uh, apa uh, boleh berdiri uh, macam yang uh, saya cakap okey dia pun tak nak, nak jatuhkan nilai di sini okey so dia akan cuba buat apa yang terbaik apa yang termampu dia buat so dia akan bagi tahu Sekiranya dia orang tak mampu, itu yang baru dia akan bagi tahu. okey Sebab tu saya katakan tadi mereka lebih memerlukan empati kita daripada simpati kita. okey doktor Linda, ada nak tambah lagi tentang apa yang Amsha cadangkan tadi? Ya betul. Saya setuju dengan TSR ni dengan uh, saudara Amsha kita ya. adik Amsha anak Amsha ke anak? Anak ke? <Gissar> Okey, marah Amsha ya. Yeah, Okey. Adiklah kok ya. Yeah, uh, Amsha kita uh, memang sebenarnya satu lagi uh, empathy, yes, setuju. Again, saya nak tambah lagi pada TSN ni cakap sokongan dan peluang. I believe on that because based pada pengalaman saya uh, dekat saya start jadi okay, apa ad, apa advocate OKU, okay, pengupaya OKU okay, ini Uh, back 2010 setelah di Pak Serela buat uh, PhD di dalam pendidikan inklusif di Dipak, asalnya di Pak Serela saya, saya saya secara tak malunya mengakui sebelum ni saya tak acana pasal OKU you I don't care about OKU you because family saya tak ada okay you so tetapi Allah Taala telah meletakkan saya di laluan ini back 2010 ketika itu uh, diarahkan teknologi pengajaran dah ramai dekat fakulti saya saya pada fakulti pendidikan so saya diarahkan uh, ke pendidikan inklusif di mana pendidikan inklusif itu menumpukan antara perkara yang ditumpukan adalah Golongan yang ter, terpinggir lah OKU-nya, ibu tunggal, uh, apa, uh, uh, orang asli dan sebagainya Tetapi kalau nak tumpu semua tak habis lah PhD kan Tiba-tiba Allah datikkan nak try OKU lah Masa tu ni memang lillahi ta'ala saya memang tak ambil tahu langsung pasal OKU sebelum tu Ya, Inilah tetapi Allah telah meletakkan saya di dalam itu Dipaksa rela Dan saya buat Dan setelah itu Bila kita nak buat pasal OKU Kita kena buat uh, Kena jumpa ramai OKU uh, Di situlah semenjak itu Saya bertekad Cakap look Memang ramai yang jaga Golongan lain Tetapi OKU ni Kurang dijaga Saya cakap I need That's why Allah Ta'ala Meletakkan saya di sini I believe on that Dan saya terus menjadi pengupaya OKU Sehingga kini Dan memanglah Berdasarkan bersembang dengan kawan-kawan ya anak-anak OKU okay kita Memang sebenarnya mereka perlukan peluang dan sokongan ya Bukan kata mereka ni tak buat tak boleh buat langsung ya uh, Sebenarnya mereka ni uh, Seperti kita cuma Bila kita bagi sokongan dengan peluang yang betul-betul Jadi sebenarnya mereka Even can do better than us I can see that ya yeah. uh, Saya nak share sikit lah Pasal peranan kita ya uh, TSM ni ada masa lagi kan Boleh ada lagi Tadi dah cerita okey Unit perkhidmatan OKU telah ditubuhkan pada 1 November 2019 Senyum Amisya uh, Sebelum tu, back 2017 uh, Lepas saya balik PHD kan, saya cakap look we need to help our OKU kids lah, ya, mahasiswa OKU kita terutamanya, pembelajaran mereka Jadi kita dah start dah kumpul-kumpulkan Mahasiswa OKU dalam satu grup whatsapp uh, Yang sekarang ni dah sampai beratus-ratus dalam tu ya, dengan alumni-nya uh, Dibantu oleh uh, Syarifah Nadira uh, Sekarang beliau pun dah berada dalam Uh, di di Maybank dah ya ha, okey U kita kan memang laku tau laku keras ya Just nak nak bagi tahu okey kita alhamdulillah laku keras ya uh, so kita kumpulkan sikit-sikit uh, lepas tu kita bantulah a uh, case by case ya uh, dan bila satu sebelah 2019 ditubuhkan unit OKU ini uh, inilah peranan kita sebenarnya di unit OKU ya uh, first sekali uh, untuk pengurusan menyelaraskan pengurusan warga OKU Just nak share back 2010 saya nak buat model of technology supported learning For OKU di universiti Itu model saya Memang azab Because saya terpaksa uh, Setiap universiti masa tu tak ada unit OKU So nak data collection menangis Termasuk UITM kita ada Tetapi tak selaras uh, Ada OKU yang tak ada register Ada OKU yang tak declare So saya dapat dalam 10 orang OKU je Dekat UITM Padahal kita paling ramai masa tu Tak salahkan UITM Tak salahkan sesiapa Masa tu tak ada Satu unit yang Menyelaras semualah. Ya. Ha, itu sebabnya kita diwujudkan UPO ni. Kita jaga hak warga OKU. Kami bukan hanya menjaga mahasiswa, kami menjaga tiga golongan. Satu mahasiswa, satu staff OKU, the other one staff yang ada tanggungan OKU. Kerana mereka juga perlukan sokongan dan peluang untuk mereka berdaya maju di dalam bidang masing-masing. Daya saing, berperkasa daya saing kepada tiga-tiga warga OKU kita tadi dan kesedaran tanpa kesedaran di kalangan warga UITM buka OKU susah juga kami nak buat yang hak dari saing dan juga menyelaras tu. Itulah kita punya peranan lah. Nak share apa yang sokongan kita buat untuk mahasiswa OKU. Uh, seperti saya share tadi, kita ada polisi pelajar Kurut Opaya 2018. Education 5.0 saya tak cerita lah ya. Because itu memang besar untuk semua ya. Dan kita memang part of the the, the journey. Garis panduan tadi, Ya, dan kita ada tabung cakna OKU. Tabung cakna ni di bawah tabung cakna ni kalau tengok setiap Jumaat, setiap Jumaat memang ada keluar kan? Uh, kita apa? Seringgit sebulan tu uh, kalau kawan-kawan tak buat lagi derma bolehlah sembang ya untuk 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 pemeriksaan warga OKU kita. Again, warga OKU kita student, staff OKU dan staff yang ada tanggungan. Ya, maknanya ini akan memberi manfaat yang hampir seribu orang tau. Kita punya warga ni sekarang ya. Antara yang teramai di Malaysia kita ada bantuan khas OKU UITM. Contohnya Amsha kan? Uh, ha, ni cerita Amsha. Sorry Amsha mengkantoi kat Amsha. Okey, bantuan khas pertama fasa pertama hari tu, Amsha buat spek bab mata yalah kan? Spek mahal berapa Amsha? Berapa ringgit spek Amsha? Uh, spek 1300 lebih. 1300. Jadi kita bagi 300 ringgit kan Amsha last last okay. uh, last uh -huh. uh, fasa pertama. Fasa buat Amsha kata dia nak semua belajar, still lagi student aktif kan? Uh, dalam sistem perlukan uh, skrin yang besar. Berapa ringgit Amsha? RM800. Ah. So tapi kita tak bolehlah bagi semua. Tapi kita daripada bantuan khas tu kita ambil maksimum RM1000 sepanjang dalam tempoh pengajian kita bagi. Ambil lah ini. Selain saya tahu ramai yang dapat bantuan ke bantuan apa bantuan kewangan OKU J, uh, KPT. Itu memang dia orang memang free of charge belajar. On top that, dapat allowance. Tapi lah manfaat ini untuk perkara lain pula yang tak di cover oleh bantuan tu lah. Ya. Yeah. dan dalam masa sama, endowment scholarship pun ada buat. And then masa tu bila kita tengok syarat-syarat dia sangat tinggi. Bukan nak salahkan endowment. Yelah nak bagi scholarship mestilah yang cream of the cream kan. Terus saya, kita berjumpa dengan uh, Nat Chancellor ketika itu, Dato' Azra'i. Cakap, Dato' kalau inilah syarat-syaratnya, memang anak OKU kita tak dapatlah endowment ni bukan kata mereka tak pandai Datuk tetapi kekurangan upaya mereka tu mungkin ada yang boleh tetapi macam mana dengan OKU pembelajaran? Memang ada nak achieve 3.7 CGPA tu agak sukar daripada mereka dan terpaksa berlumba pula dengan non OKU. So kita cadangkan kepada UITM dan dibawa oleh uh, Timbalan Minyak Chancellor untuk endorse benda ni UITM Disability Endowment Scholarship Maknanya di, di kelangan Let's say sekarang kita dah hampir 200 orang mahasiswa Mereka tidak perlu bersaing untuk dapatkan scholarship ni Bersama dengan yang lain Tetapi mereka setama mereka The first recipient kita adalah OKU Pembelajaran Dyslexia uh, This year uh, dah buka Tak tahu sure, tak, tak buka lagi uh, Buka nanti memang kita akan buka lah This is special Maknanya uh, 52 plus 1 1 tu memang UITM Disability Endowment Scholarship For our mahasiswa OKU sahaja. Okey. Dan kita juga buat latihan pembangunan sokongan untuk mahasiswa kita, ya. Upskilling programsnya sedang berlaku sekarang, ya. Kerjaya, kita nak make sure memang anak-anak OKU okay kita ni bila keluar nanti kami mengimpikan bila keluar nanti anak OKU okay kita boleh berdiri sama tinggi, or maybe lebih tinggi dan duduk mungkin uh, sama rendah dengan uh, mahasiswa lain dan mahasiswa OKU okay di luar sana. Kita punya ni kan. Kekangannya alhamdulillah Sebagai makluman, kebanyakan mahasiswa OKU kita di apa mendapat pekerjaan lah bila keluar tu ya. Dah dahsyat semuanya ya. Dan 2021 kita berjaya menubuhkan UiTM Inspirational and Inclusion Club UIIC yang menggabungkan semua mahasiswa OKU di Malaysia di UiTM Malaysia. Ikutkan kalau HEP dia kena by chapter kan ikut kampus which is tak mampu lah kan. Jadi kita cakap tak sesuai, kita mencadangkan kepada timbalan Naib Chancellor HP kita ketika itu, Prof Azizan, uh, cakap boleh tak kita gabungkan semua mahasiswa kita yang hampir masa tu 100 lebih je, bawah satu bumbung. Tak boleh ikut chapter, susah. So Alhamdulillah telah mendapat sokongan, uh, so wujud dan sebenarnya kewujudan mereka ini Saya saya perhati ya Perkembangan anak-anak OKU kita Bermula 2017 tu Bila mereka dikumpulkan Di bawah satu bumbung WhatsApp Saling sokong menyokong Sebenarnya again Seperti saya cakap tadi Empati satu Sokongan dan peluang Kita bagi mereka untuk buat uh, program sendiri Bukan nak kata UITM uh, tak bagi Kadang-kadang again macam kata Amsyar takut nanti menyusahkan orang Ya kekurangan upayaan ya Kadang-kadang Bole boleh ke Kawan-kawan yang bukan OKU Nak Uh, terima mereka, iyalah uh, ke, kekurang payah ya. dia, dia ni, itulah dia orang punya tanggapan ya. jadi mereka tak ada peluang untuk buat program uh, menguruskan webinar, menguruskan program-program semua, semua so kita bagi peluang itu so dia orang uh, buat, uh, the first program kita buat 2020 uh, sebelum pandemik, februari tu masa tu Amisha tak ada lagi, yang join tu grup-grup yang otai yang lama dalam dekat 12 orang, mahasiswa OKU kita berkampung di SK Desa Aman uh, Sekolah anak saya, ya, kita bagi peluang buat motivasi kepada anak-anak tahun 6 Yang buka OKU Masa itu memang very impactful Cikgu pun belajar, anak-anak pun terkejut Abang-abang OKU yang wheelchair, yang macam-macam ya, ke, kekurangan di situ Mereka boleh handle uh, Sangat smooth dan memang cikgu-cikgu pun puji dan cik-cikgu belajar macam mana nak nak deal dengan OKU bekas mereka pun tak pernah deal dengan OKU kan cik-cikgu arus perdana ni dan mereka impressed dan anak-anak murid pun impressed dan selepas itu kita menerima dekat 6 jemputan di sekitar Kuala Selangor tak boleh nak pergilah sebabnya kita punya <laughs> pandemik kan tetapi time to time kita bagi peluang ada satu ketika itu kita memang suka combine ke pula UIIC ni dengan kelab, uh, kelab bukan OKU okay, kelab-kelab society yang bukan student kita yang luar, hari tu dengan uh, business punya, uh, apa, faculty business ya, dengan kelab mereka, dengan JPK je bila mereka bercampur uh, kita dah skill untuk leadership tu dah ada di situ dan kadang hari tu saya, saya apa, sampai satu peringkat uh, because mereka ni tak pernah berjumpa face to face ya dia buat online program sampai yang kawan-kawan daripada yang buka kelab buka OKU ni cakap pada pada anak-anak UICC kita betul ke korang OKU betul ke korang OKU macam buka OKU je handle program nampak tak itu yang kita nak sebenarnya kepimpinannya pembentukan mereka apa berdaya saing self confidence nya ha, itulah sebenarnya yang kita nak sebenarnya ha. Dan ODL ni pun kita ya kita holistik ya. Selain daripada ODL tu kita go for the holistik tu. Ha, itulah sebenarnya saya nak share jugalah apa peranan kita ya. Okay so secara conclusionnya. Ha, okay lah 15 minit. Simple. UDE ya adalah respect and acknowledge diversity and differences in learning. Ha, kalau tengok sini ni anak-anak ni okay kita yang yang dah jadi alumni ya. Ada yang nampak nampak kekurang upayaannya ada yang tak nampak. So again, kita ada two types of uh, disabilities. Visible dengan invisible. Macam Amsha apa kalau tengok, kata okay, you penglihatan. Berjalan yang kaya tu, dia yang tolong tunjuk jalan. Saya bawa kereta, dia kat sebelah dia yang hafal jalan daripada saya. Dia jadi way saya. Uh, so again, tak nampak kekurang upayaannya kan. Uh, okay. Uh, itu je lah kot uh, uh, TSR ni. Uh, daripada saya, mungkin Amsha nak tambah. Kita bagi Amsha tambah ya. Okey. Okey, terima kasih Dr. Lucinda. Okey, untuk makluman ya, kalau siapa yang uh, mengikuti uh, social media kata uh, uh, apa, Prof. Isi kita, Uh, provinsi ada uh, menjemput tentang Amsha, okey, berjemput tentang Dini berkaitan dengan Kai. So inilah orangnya, inilah Amsha-nya. Okay. Manakala Dini dan Kai pula dalam perlukan pelajar daripada fakulti muzik. Uh, okay. Manakala Dini itu sendiri pernah uh, untuk tahun ini telah memenangi anugerah uh, bintang uh, popular. Uh, okay. uh, anugerah bintang popular. Uh, di Malaysia. Uh, okay, so maksudnya anak-anak OKU kita ni memang berbakat. Okay, dia memang ada uh, orang kata apa, kelebihan mereka masing-masing. So bagaimana yang Dr Linda cakapkan tadi, okay, tanggungjawab kita, tugas kita adalah uh, apa apa memberi ruang dan peluang untuk mereka terus uh, berkembang uh, supaya mereka tidak rasa rendah diri uh, dengan kekurangan uh, uh, diri masing-masing. Okay, kalau kata nak kalau nak tahu pun sebab saya yang menguruskan apa uh, kata apa tahun ni diberi uh, amanah untuk menguruskan pelajar-pelajar OKU ni, saya nampak okey ada pelajar OKU kita yang menjadi pelajar terbaik fakulti Ah okey pak fakulti fakulti sains sukan ah uh, okay, fakulti sains sukan dia okay, pelajar terbaik program dan pelajar terbaik fakulti uh, semasa convocation yang baru-baru uh, ni. Uh, Okey so maksud dia uh, terima kasihlah kepada orang kata apa kita ucapkan ribuan terima kasih kepada fakulti juga pensyarah-pensyarah yang terlibat. Okey so maksud dia kalau kata kita melaksanakan kita orang kata apa menyediakan uh, keperluan orang kata apa yang bersesuaian dengan pelajar-pelajar ni mereka juga mampu uh, berdiri sama tinggi dan duduk sama gendah dengan pelajar-pelajar lain. Uh, Okey. right itu yang orang kata apa kita dapat orang kata apa rumus kan di sini. Okey, so daripada apa yang uh, Amsyah dah ceritakan dan juga dan apa yang Dr. Rosinda dah kupaskan, so kita nampak okey peranan universal design ni. So sebenarnya universal design ni bukan uh, in education ni bukan saja uh, orang kata apa dapat membantu pelajar-pelajar ataupun mahasiswa KU tetapi sebenarnya dia juga dapat membantu seorang ataupun mahasiswa kita secara keseluruhan dan dapat juga membantu kita sebagai pensyarah untuk menaik taraf Ah, Okey bahan-bahan pengajaran, bahan-bahan pelajaran yang kita sediakan Okey kalau kata untuk makluman sebab saya banyak terlibat dengan uh, inovasi Okey pertandingan inovasi jadi orang oh, kata apa jadi hakim apa semua jadi juri Okey kalau kata nak tahu salah satu ini pecah rahsia lah Okey salah satu kriteria dia kalau nak menang ini yang kita tengok Uh, the inclusivity of the content uh, Sebab saya banyak terlibat dengan e-content kan Jadi salah satu kriteria yang Dilihat untuk yang kita nak kena pasti Antara cream of the cream tu dan Kita nak cari satu antara salah satu Kriteria dia adalah inclusivity of the Content um, prepared. Uh, Okay so maksud dia yang orang kata yang dah buat tu mungkin tak sedar. Dia dah buat universal design sebenarnya. Dia dah apply pun universal design. So di sini ah, peranan webinar kita hari ni kita nak highlight kan. Okay orang kata apa universal design in education ni. So dia universal design tu apply untuk semua. kalau tadi yang Dr. Linda dah beritahu daripada architecture. So sekarang kita implement dalam education. Okay, so kalau kita kita gunakan kita apa dalam education, so dia memberi manfaat kepada semua pada pensyarah dan juga pada pelajar. Okay, kita kalau uh, orang saya, maksudnya saya khususnya pelajar-pelajar OKU. Okay, uh, so jadinya ada banyaklah kita bercakap ni. Uh, so kita buka peluang. Uh, Amsha Amsyar ada nak tambah apa-apa saudara Amsyar? Tak, ya. saya rasa macam <laughs> tak ada lah. <laughs> Dr. Ernie Puan Ernie dengan Dr. Nina dah bagi. Siapa yang banyak lah. <laughs> Ha, Amsyah ni ha, kalau kata yang tadi macam mana Dr. Lin dah cakap dia dah sekarang ni bertugas lagi okay, di unit perkhidmatan OKU. Okay, okay, sangat efektif orangnya. Ha, okay, sangat efektif orangnya. Walaupun dalam keadaan kekurangan dia, dia sangat efektif. Ha, kerja dia sangat efektif. ataupun ha, ha, bukan, bukan bukan nak bodek bukan nak apa. Ini orang ha, uh, pendapat peribadi saya. Okay. Alright. Ha, right. Okay, so kalau kata uh, ni kita buka uh, apa sesi kita pada soal jawab. Okay, sekiranya untuk uh, untuk apa peserta webinar kita kalau ada soalan uh, bolehlah apa bertanya di ruangan chat ataupun bolehlah unmute uh, microphone mikrofon dan bertanya terus kepada uh, penceramah kita. ada soalan? Saya actually dok heran tak ada langsung chatting ni. Dah share betul lah first time saya tengok webinar tak ada orang tanya kat chat. <laughs> kau balik yang tak tak uh, tak apa kan ada pernah ada ada masalah apa, -apa peserta tak boleh tanya soalan kan boleh ke uh, pernah jadi uh, kalau kata begitu uh, silalah ambil mikrofon dan bertanya ha. terus kepada penceramah kita kita semua sembang santai santai hari ni ha. nak tanya apa nak kongsi pengalaman tak ke tak ada masalah kita ada masa lagi uh, dalam 15 minit okay, sementara tu kita nak share jugaklah Uh, kalau yang perasannya kita dah ada antara cara selain daripada uh, kita punya tabung cakna uh, sebagai sumbangan kita juga telah melayar melebarkan kita punya inisiatif untuk sustainability of our tabung via social entrepreneurship di mana kalau yang mana UiTM Puncak Alam tahu dah lah kewujudan Riki Amo UiTM Puncak Alam kat Ati jarah tu dan juga kita dah buka juga di bawah lobi rektor itu memang kerjasama antara uh, UPO UiTM dan juga Riki Amo Coffee HQ ya headquarters di mana antara perkara yang kita buat ya dan soon akan buka di bawah chancellery tu ya Itu uh, tu dalam proses tu uh, kita akan uh, antara perkara yang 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 ditekankan di situ SE nya satu, pekerja 40% should be OKU dan juga B40. Itu perjanjian kita ya dalam MOU, the MOA pun dalam proses nak siapkan. Kedua, uh, training untuk OKU ini akan diutamakan dengan B40 ini for free by Rikiamo sebagai untuk barista dan juga pengurusan lah. Tempat-tempat kita akan buat. Ketiga, ada some allocation from uh, ke untuk uh, apa gross sale tu akan masuk ke tabung Cakna for the sustainability of the tabung lah untuk dikembalikan semula kepada warga OKU UITM kita insya-Allah itu antara perkara yang kita highlight lah. I can say this is the first project dengan Rikyamu di Malaysia lah. SE-nya yang fokus kepada OKU kita dan B40 dan juga telah dirasmikan juga uh, bulan 10 hari, eh bulan 11 hari tu kan? 20 11, if I'm not mistaken. Uh, dis, dirasmikan oleh Naib Chancellor kita yang berbahagia Profesor TS Dr. Hajar Rozajano kita. Disaksikan oleh Datuk uh, YB Senator Uh, Datuk Ras Adi Barazi kita lah uh, di situ. Uh, itu antara yang kami akan uh, sedang buat lah untuk pemerkasaan dan so far up to the date uh, ikutkan kita dah ada empat uh, OKU kita bekerja di Rikiamo for the time being. Tetapi untuk part timer, OKU b 40 tak ada lagi because kita still lagi tak full apa, utilize the, the capacity of the UATM tak besar lagi kan. So tak ada lagi lah yang part timer tu daripada OKU kita. Ha, kalau ada tu kita akan wawarkan juga. Ha, itu je lah nak sharekan juga ya, inisiatif kita. Assalamualaikum. Okay. Waalaikumsalam, sila. Ah, nama saya Rozali Johari. saya daripada UITM Perak Ah uh, nak bertanya soalan. Terima kasih Dr. Roslinda uh, atas uh, perkongsian. Cuma saya nak tanya sedikit lah bagaimana pula dengan staff uh, OKU kita Baga apakah highlight-highlight ataupun perkara yang um, uh, tim doktor sediakan untuk um, apa bajikan uh, staff OKU okay sebab saya jabatan saya ada seorang dan saya pun nak tahu apakah privilege ataupun ialah yang sepatutnya saya tahu dan untuk dia tahu juga. Terima kasih doktor. Okey boleh saya share sikit ya. TSR ni uh, yang kita dah buat uh, infografik ya. Yang kita dah buat. Uh, terima, terima kasih. Iyalah. Okay. Sama-sama puan. Doktor ke puan ni? Puan pun sahaja. Uh, okey. <laughs> <Okay. laughs> Alright, ini ini adalah actually okey. Kita memang standby lah. Okey seperti yang saya highlightkan tadi terima kasih puan Rosarina kan uh, seperti yang kita highlightkan tadi ya kita tekankan tadi ada dua ada tiga kategori ya warga OKU di UiTM staff uh, student OKU kita staff OKU dan staff yang ada tanggungan OKU yang ada anak OKU yang ada uh, suami OKU isteri OKU ataupun yang menjaga parent OKU di, di satu rumah lah ya Bukannya saya dekat sini, mak saya dekat Kelantan ah, Saya kata saya jaga tengok tak Yang berada dalam rumah ni ya, Yang ni hari tu ada di Diagihkan uh, tak satu borang kot Untuk diisikan oleh ah Betul, betul Yang ni telah ada lah, diterima, betul Alright, okay thank you Dan uh, kalau tengok di sini Apa sebenarnya keistimewaan Warga OKU UITM yang register ya tapi kena register dengan unit faham. OKU lah ya you tak register kita tak boleh nak bantulah sebab faham. apa ah sebabnya kalau tak register macam mana kita nak nak bercakap dengan pihak atasan dia kata you warga OKU kan ah pihak atasan pendaftar pun sangat supportive ya ah, tapi dengan syarat register dengan kita kita boleh bantu ya ah kita galakkan okay. Okay, so pertama sekali ini kita memang bekerja rapat dengan pejabat pendaftar lah Dengan pendaftar kita ya, Tuan Haji Nizam dan juga yang lain-lain lah ya uh, Di sini, kalau tengok uh, apa, uh, pekeliling JPA per sekali tengok dasar 1% peluang pekerjaan lah uh, So kita mencap hampir mencapai dah 1% dekat UITM kita Ya, uh, sikit lagi And then waktu bekerja bagi staff yang ada anak OKU okay uh, Ni waktu anjalnya, uh, tu, oh, sorry, waktu anjalnya ya Uh, and then ada juga pengurusan nak okay waktu kerja tetapi again memang ada tetapi itu hak anda semua make sure PTJ kena maklumkan kepada ketua PTJ lah ya tapi kalau ada problem bagi tahu kita kita akan bantu insyaallah ya uh, tapi biasanya kalau pekerjaan yang JPA ni dari isu melainkan kalau staff itu sendiri yang buat perang buat perangai, menipu ke apa ke itu beyond awak pun tetapi kalau untuk support Supportive dokumen kita boleh bantulah ya dan tabung cakna OKU again bantuan khas warga OKU UiTM tapi fasa 2 dah tutup kita dah buat, buat kita dah buat meeting dah hari tu last week uh, so far ramai juga minta especially uh, staff OKU dengan staff yang ada anak OKU ya yang tanggung OKU ni memang JPA dah cover ya uh, perbelanjaan perubatan semua tu kan anda anda JPA tetapi ada yang tak diliputi dirangkumkan dalam uh, keistimewaan sebagai uh, government servant ni ya yeah, JPA matilah kalau semua ni nak cover kan antara perkara yang yang tak di cover contohnya lampin pakai buang supplement suplemen tu kan uh, memang kadang-kadang kita kalau okay you fizikal kita kena minum susu ha apa ke memang tak cover bawah JPA ya ataupun uh, nak beli spek uh, dengan syarat uh, memang okay penglihatan lah kan Spek, so spek itu memang tak di cover secara langsung oleh JPA So boleh minta kat BKW OU ni Baru-baru ni kita tengok dalam borang tu kan ada seorang tu student kita Dia uh, OKU pendengaran dan telinganya kecil sebelah Bila telinganya kecil sebelah, dia nak buat spek Spek tu tu spek khas uh, Kita cover okay? Hari tu ada juga uh, kita punya staff bateri uh, wheelchair yang seroda tu kan? Uh, wheelchair dia tu pakai bateri, kita cover. Uh, itu keperluan-keperluan yang kita cover di mana ia, ianya tidak dirangkumkan di bawah JPA lah. Ada juga yang nak apply benda yang di, dirangkumkan di bawah JPA. Kita kata itu gunalah JPA. Yang tak di, yang tak included dalam JPA tu minta ke kita. So far kita peruntukkan untuk rawatan, satu lagi rawatan dan terapi lah ya Rawatan terapi maknanya anak-anak OKU kita ya Yang ada anak OKU yang kena pergi terapi ataupun rawatan dekat private ya Memang JPA tak cover ya uh, Kalau cover pun takes time, panjang queue kan nak cepat so kita cover juga Memang kalau yang ada anak OKU ni speech terapinya banyak kan yang dia perlukan kan jadi uh, up to the date berdasarkan kemampuan tabung cakna kita Itu kita galakkan Semua menyumbang So kita nak kembalikan balik kepada warga OKU kita ya uh, Kita boleh bagi maksimum RM1000 Sepanjang berada dalam perkhidmatan Dan kami sangat-sangat uh, positif Ianya akan bertambah -ber Uh, peruntukan itu berdasarkan tengok nantilah kita punya projek social entrepreneurship kita, kita punya sumbangan tetapi kita menggalakkan sumbangan jugalah daripada semua untuk support kita. Uh, itu antaranya uh, kebajikan pun kita jaga ya yeah? dan fasiliti dan prasarana pun kita tengok baru-baru ni kita dah upgrade dekat UITM Puncak Alam area area Rikiamo tu untuk jadi uh, okay you friendly dekat 20000 kita guna tabung cakna kita. Ya yeah, itu pun boleh ya. Yeah. Dan kita ada untuk anak-anak uh, yang ada uh, uh, staff OKU yang masuk UATM kan uh, Ada UATM seperti uh, endowment scholarship Kita ada juga latihan pembangunan Dan sokongan berterusan, ada staff yang minta special parking dekat dengan dia punya Office, kita boleh tackle lah kereta for that thing Itu antara perkara yang kita buat dan time to time kita memang uh, tengoklah lah ini program sedang berjalan dan berterusan Kita kemas kini data-data OKU Uh, Sokong sungai perutusan kepada warga OKU merangkumi keperluan khas dari aspek pembelajaran dan pekerjaan. Bantuan BKWO memang dua tahun, fasa, uh, dua kali setahun ya kita kita keluarkan. Hari itu dah keluar dah, dah tutup. Next year insya Allah dah belah kot. Program-program uh, kesedaran OKU kita ada buat disability equality training. Dah kalau tengok hari itu 2020 kan penuh 34 webinar. Kita buat pasal kesedaran, pasal pemantapan OKU kita. Dan kita ada SE kita, keseluruhan sosial kita a uh, Riki and we have upskilling program juga dalam proses. Dan dalam perancangan a uh, ini apa perkara kita dalam buatlah ya kita tak ni. Dan juga sebenarnya kami ni a uh, office baru kami ni dalam proses renovation. Uh, so kita insyaAllah bila dah, uh, dah dah ada nanti kita akan wujudkan hub perkhidmatan OKU UiTM lima perkhidmatan utama yang diperlukan oleh warga OKU UiTM dan juga warga OKU di sekitar Uh, UITM ni. Ya, kita give back to the society daripada tabung cakna ni ya. InsyaAllah khidmat runding pakar perubatan pemilihan percuma, klinik pakar pergigian keperluan khas percuma uh, psikologi klinikal uh, dan kaunseling secara percuma terapi pekerjaan secara percuma dan juga khidmat rundingan terapi pertuturan bayaran berpatut, berpatutan kerana kita tak ada pakar yang boleh bantu kat sini dulu. InsyaAllah soon kita boleh propose kepada UiTM lah ya Untuk pakar, pengujudan pakar-pakar ni So kita akan cover Daripada pertuturan ni mahal ya Bukan murah ya uh, uh, Akan ditanggung sepenuhnya Bagi warga B40 Dan ditanggung sebahagian Bagi warga yang bukan B40 lah Ya uh, Itu sahaja yang kita bercerita lah uh, Kalau nak tahu lebih lanjut Boleh direct hubungi kita Dekat 03-5544 Mana tadi? Ha, this one uh, Sorry Ada tak nombor kita? Tak ada ya? Okay, ada tadi ada tadi kan? Ataupun ha, ni boleh, sebelum. boleh tengok dekat ni. Dekat kita punya padlet tu ada. Kita dah share padlet tu kan? Mungkin TSR uh, TSL ni boleh share semula lah padlet kita Alah, tu. supaya uh, warga kita tahulah kewujudan kita. Terima kasih. Alhamdulillah. Okey, terima kasih Puan Rosarina atas soalan tersebut. Ha, uh, ni ada satu lagi soalan ni daripada Izati. Saya berminat nak belajar dan join kursus bahasa isyarat Tapi terikat dengan kerja Boleh saya tahu bila lagi pihak Puan akan mengadakan kursus seperti ini Selain uh, yang bulan Disember It okay ni Itu okey je TSM ni KPI dia <laughs> Okey. Right, so sebagaimana yang semua sedia maklum, okay, kita ada uh, wawarkan uh, khusus bahasa isyarat yang akan diadakan pada 27 hingga 30 hari bulan Disember ni. So khusus ini adalah khusus uh, pensijilan tahap 1 untuk bahasa isyarat yang dianjurkan uh, oleh orang um, kata apa? Uh, Persekutuan Orang um, Pekat Malaysia ataupun MFT. So di bawah uh, di bawah uh, pembiayaan sepenuhnya oleh um, majlis tindakan OKU Selangor. Okay, sebab itulah uh, kata apa kita uh, kata apa lebih uh, kata apa beri keutamaan kepada warga Selangor. Tetapi uh, tetapi sekiranya ada uh, yang berminat insyaallah kita akan ada lagi kursus-kursus umpama ini uh, kursus bahasa isyarat dan kita ada juga dalam perancangan untuk adakan kursus braille uh, di masa hadapan tetapi sekiranya uh, kalau kata ada kampus yang berminat boleh hubungi orang uh, kata apa uh, task force ataupun DLO, orang kata UPO di kampus masing-masing ataupun di fakulti masing-masing untuk orang kata apa, untuk uh, anjurkan khusus. jadi orang kata apa, lebih spesifik, lebih khusus kepada fakulti ataupun kampus. tapi kalau kata nak tunggu yang Uh, UP Award ada insyaAllah secara orang kata apa kita akan buat kita akan buka kepada uh, semua warga semua warga tapi orang kata apa kita akan tengoklah bila masa dia yang sesuaian tapi kalau kata ada uh, orang kata apa keperluan Uh, dan juga ada permintaan. Okey. Boleh juga, uh, ataupun sebagai yang saya katakan -kata tadi, boleh hubungi uh, Task Force uh, ataupun DLO uh, Campus masing-masing untuk uh, buat uh, permohonan, uh, atau buat proposal untuk anjurkan kursus tu di Campus ataupun di, di Fakulti masing-masing. Uh, Itu kalau kata daripada saya. Ada yang insya Allah okay. kita akan buat lagi tahun depan. Ini yang lah KPI tahun yeah. ni tu yang kena buat juga tahun ni. Ha, lah. tahun depan insya Allah ada rezeki <laughs> kita akan buat lagi. <laughs> Okey, sebagai makluman semua, berdasarkan kita punya keputusan mesyuarat uh, unit perkhidmatan OKU ITM kita memang memperuntukkan maksimum RM2,000 setiap kampus untuk buat program. Memang kita nak bagi berita bocah tu tetapi program tu untuk manfaat OKU ITM lah ya. Bukan manfaat orang luar lah because itu memang tabung cakna kita ya. Uh, bahasa isyarat pun boleh can be included uh, tapi nanti boleh waw boleh, boleh boleh merujuklah kepada uh, task force dan juga uh, DLO disability Laser officer kita kita akan upload soon uh, senarai nama yang lengkap di dalam padlet tu so boleh hubungilah setiap task force dan kita punya disability Laser officer untuk buat program RM2000 bukan hanya bahasa isyarat tetapi yang boleh memberi manfaat kepada tiga golongan ini staff OKU, studio OKU dan staff yang ada tanggungan OKU RM2000 je RM2000 For the time being lah kami mampu bagilah one-off untuk tahun depan Untuk state campus ataupun faculty Ya yeah? Okay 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 dan soalan lagi Okay selain daripada apa yang uh, uh, Dr. Rusinda maklumkan okay, Tentang uh, kemudahan yang disediakan di oleh pihak UPO, Okay kalau kata ada juga, ada pesyarah yang uh, bermasalah ataupun yang ingin uh, atau apa tahu lebih lanjut bagaimana nak menyediakan bahan-bahan uh, khusus okay, yang bersesuaian dengan uh, yang bersesuaian pada pelajar-pelajar uh, golongan RKU ini boleh juga hubungi uh, pihak uh, UPO so insyaallah kita akan bantu uh, macam kita ada contoh daripada Seremban kan uh, Dr Linda ada uh, uh, apa kata uh, yang memerlukan uh, atau apa kata khidmat uh, atau, atau apa kata juru bahasa isyarat ada khidmat yang perlukan untuk kita convert uh, materials dalam uh, bentuk braille okay so kalau kata perlukan bantuan macam mana tak tahulah tak, dah tak ada idea macam mana nak ni saya ada orang kata apa uh, mahasiswa UQ dalam golongan ni okay maklumkan macam mana saya nak buat content boleh juga hubungi pihak UQ insyaAllah kita akan bantu uh. insyaAllah okay dan untuk untuk per, pertukaran braille tu ya satu lagi uh, ini memang untuk khas untuk staff kita dan uh, student kita yang yang okay U pengkhianatan let's say lah perlukan perkhidmatan penukaran uh, perbahan ke Braille uh, bagi tahu kita bajet ada. Ataupun perlukan juru bahasa isyarat untuk anak-anak OKU okay pekak kita ataupun staff OKU okay kita, let us know. Kita ada bajet daripada tabung cakna untuk bantu anda semua. Memberi sokongan dan peluang kepada semua. Ya, insyaAllah. Hmm. Okey, ada soalan lain lagi? soalan. okey untuk makluman semua peserta uh, link uh, borang kehadiran telah pun dimasukkan dalam ruangan chat okey jangan lupa untuk isi ya uh, nanti kita nak bagi CJ dan juga jam latihan uh, okey Dr. Nidah terima kasih uh, Dr. Indah dah share sekali lagi link untuk Padlet uh, uh, ataupun uh, maklumat UPO so boleh juga refer dekat situ ada semua maklumat uh, yang berkaitan dengan uh, UPO dekat uh, di dalam Padlet uh, tersebut okey ada soalan lagi Okey uh, right. kalau tak ada soalan uh, saya uh, apa sebelum kita uh, akhiri uh, webinar kita pagi ni uh, saya telah balik pada Dr Linda ada ada kata-kata akhir Dr Linda sebelum kita akhiri um, apa tu sesi kita pagi ni Okay, saya nak cakap sikit je pendek je Satu OKU tidak memerlukan simpati tetapi empati peluang dan sokongan Kedua Jom Chana OKU. Itu tagline saya. Terima kasih Dr. Linda. Okey, macam marketing yang kedua. Amsha, saudara Amsha. Okey, saya ada satu je juga. Tak panjang juga. Cuma cakap jangan takut ambil peluang kerana OKU uh, ada banyak peluang. KPT pun ada tanggung. Uh, cuba. Jangan takutlah untuk mencuba. Uh, kita tak tahu kita mampu sampai mana dan jangan pernah limitkan diri dengan apa-apa. Itu daripada saya. Okey, terima kasih Saudara Amsyah. Okey, dengan itu kata saya okey bagi mengakhiri sesi kita hari ini, okey harapnya ataupun okay, sesi ini dapat memberi manfaat kepada semua peserta okey dalam menambah baik ataupun okay, apa menambah baik lagi Uh, Penyediaan oh, atau apa bahan uh, pembelajaran dan punca kita masa hadapan okey right eh uh, okey so sesungguhnya uh, apa yang baik itu adalah daripada Allah Subhanahu taala okey dan yang buruk itu daripada kurangkan diri kami sendiri dan uh, dengan itu saya mengucapkan ribuan terima kasih Okey, terima kasih kepada Promadia uh, Technologies Dr. Roslinda Alias. Okey, dan juga saudara Mama Amsyar di atas kesudian uh, okey uh, meng uh, apa di atas kesudian menyertai uh, program uh, webinar kita pagi ini. Okay, semoga semuanya memberi manfaat. Uh, semoga perkongsian kita pagi ini memberi manfaat pada semua. Okay dengan itu saya uh, kita sudahi uh, sesi program kita pagi ini dengan suatu uh, dengan suatu um, dengan tasbih kifarah dan juga suatu uh, surat as. Okey sebelum tu uh, kalau untuk yang ber, yang mana terlepas uh, sesi kita pagi ini sesi ini adalah dirakam okey dan anda boleh uh, apa uh, melihat rakaman okey di website ACIDL. CIDL okey so dengan itu saya uh, saya dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih semua okay. Jumpa lagi insyaAllah dalam siri yang akan datang. Okay, jom cakna IKU. Assalamualaikum.